talk ini ataupun channel ini para pelajar akan diberi sedikit motivasi oleh Profesor Dr. Chan Chee-ming mengenai pembangunan diri, pencapaian diri dalam kita menangani ataupun menempatkan diri kita sebagai seorang pelajar pada ketika menghadapi COVID-19 ini, yang mana kadang-kadang semangat kita ni ada boleh down, boleh menaik, boleh menurun. Walau bagaimanapun kita kena teruskan juga untuk menuju kejayaan ini. Okey. Oleh itu berikut saya akan ini kalau kita lihat kepada slide slide yang saya sharekan, semua boleh nampak slide saya sharekan ni. Okey, inspiration talk kita ataupun Strive to Success ini akan disampaikanlah oleh Profesor Dr. Chan. Okey, ini merupakan, saya terangkan sedikit agenda kita pada hari ini. Kita sepatutnya bermula tadi pukul 9 tapi akibat beberapa kekangan, okey, kita mulakan pada 9.20 insya-Allah ni Okey, so akan disampaikan oleh Profesor Dr. Chan Chee-ming, merupakan dekan Pusat Pengajian Siswaza di Universiti Teknologi Tun Hussein On di Pagoh Okey. Kemudian di sini para pelajar dan semua hadirin disertakan juga biodata ataupun sedikit mengenai penceramah kita pada hari ini, yang mana Profesor Dr. Chan Chee-ming merupakan Doktor Falsafah di kejuruteraan Geoteknik, dalam bidang kejuruteraan Geoteknik University of Sheffield. Okey, merupakan juga pemegang sarjana muda kejuruteraan awam di College Universiti Teknologi Tun Hussein On, Quito, okey, dan UTM. Okey, dan merupakan diploma kejuruteraan pelajar bekas ataupun alumni kita diploma kejuruteraan awam di Politeknik PPD. Ini amat kita banggakanlah. Welcome Doktor. Welcome Profesor. Okey. Dan sekarang beliau ataupun Profesor adalah dekan Pusat Pengajian Siswaza di UTHM itu sendiri. Bidang kepakaran beliau ialah Engineering, Science and Technology, Geotechnical Engineering. Okey, mempunyai banyak pengalaman dalam mengajar dan juga dalam bidang pengurusan sebagai tutor, lecturer dan juga senior lecturer, dan juga timbalan kumpulan CAPS My Brand 15 IPMO. Okey. Banyak juga terlibat di dalam penyelidikan, hampir 50 geran penyelidikan, terlibat sebagai ketua penyelidik dan juga ahli penyelidikan, menerbitkan lebih 100 buah penerbitan. Ni Profesor banyak menerbitkan jurnal-jurnal, bahan-bahan ilmiah lah. Okey, dan sebagai khidmat runding cara sejak dari tahun 2006 sehingga kini, okey, terlibat dalam UTHM, CIDB, MQA di Politeknik Podison sebagai penasihat untuk program DKA kita. Okey, kemudian terlibat dengan JKR, Kolej Kemahiran Tinggi Mara, JPS Batu Pahat, Enforce Soil Jenjang Berhad, dan juga NCL Master Jenjang Berhad. Okey, terlalu banyak kalau kita lihat pengalaman dan juga ilmu yang Profesor Dr. Chan Chee-ming ni ada, insya-Allah lepas ni kita minta doktor dapat menerangkan dengan lebih lanjut supaya dapat memberi inspirasi lah kepada kita semua kita semua. Okey, kalau kita lihat kepada susu galur Profesor Dr. Chan Chee-ming ni, saya rasa memang layak dan selayaknya lah doktor menyampaikan kita punya talk, inspiration talk, Strive to Success pada hari ini. Okey, jadi saya rasa tanpa kita melengahkan masa lagi, saya dengan ini saya berbesar hati Jabatan Kejuruteraan Awam khususnya Politeknik Podison berbesar hati menjemput yang berusaha Profesor Dr. Chan Chee-ming untuk menyampaikan talk Strive to Success pada hari ini. Dipersilakan doktor. Selamat pagi. Terima kasih pada moderator kita pagi ini, Puan Sarina dengar. Ya, dengar.
So terima kasih banyak-banyak atas pengenalan yang sebenarnya saya tak deserve lah. Anyway, saya buat pembetulan sedikit je. Saya bukan Dekan Pusat Pengenalan Siswaza UTHM. Saya cuma, saya mantan je timbalan Dekan Akademik dan Penyelidikan di Pusat Pengajian Siswaza 2013 sampai ke 2019. Jadi 6 tahun kat Siswaza. Pada bulan 3 2019 lah. Ceritakan je lah, satu hari bulan Mac 2019 pergi sangkutan industri dengan YTL KL kan. Setahun macam student kita pergi LI lah. Setahun kemudian balik, satu hari bulan Mac 2020. Semua ingat kan, tak sampai 2 minggu kemudian kita PKP. PKP 1.0. Jadi so that was what happened lah. Jejak kaki semakin tak sampai 2 minggu pun dah kena PKP dah sampai sekarang lah. Jadi apa-apa pun semalam saya dah nampak dekat berita kata kawasan Seremban dengan Port Dickson pun dah tiba-tiba melonjak bilangan kes COVID ni. Jadi kawan-kawan anak-anak yang dekat situ kena berhati-hati lah. Patuh dengan SOP tu, bukan suruh kurung kat rumah ke apa, tapi patuhilah SOP tu. Kalau perlu keluar ke apa, dah buat apa yang betul. Betul-betul hashtag kita jaga kita lah sekarang. Memang betul macam tu dah lah. Okay, so sekali lagi saya ucapkan jutaan terima kasih kepada pihak JKA Polytechnic Port Dickson atas jemputan ini. Partially saya penasihat program dan JKA patut adalah tanggungjawab saya untuk ada engagement dengan program dari semasa ke semasa. Tapi sebenarnya bagi saya setiap kali ada interaksi macam ni, dia memang sangat dekat di hati sebab saya rasa Puan Sarina ada sebut tadi, saya bekas pelajar Polytechnic Port Dickson anyway. Dan seperti anak-anak yang ada kat sini, saya sebenarnya yang super senior. Dan kalau dia baca Dragon Ball The Super Saiyan, saya super senior je. Diploma Kejuruteraan Awam yang first batch, saya dan kawan-kawan saya lah yang dah graduan pada 1998. We joined 1995, then we left in 1998. So we were the first batch. Many of our beloved teachers are also retiring if they have not already retired. Puan Shilam, Puan Rahimah, Puan Halimah, ramai lagi. Ya. Jadi itulah ceritanya. Jadi tak dapat saya nak terangkan setiap kali menjejak kaki ke Politeknik ni, Politeknik Port Dickson ni specifically, perasaan tu tak kira online ke tak online lah, sama aja. Okay, I can't see you because the paparan doesn't show you, and I know even my own students pun bila kelas pun dia sanggup tunjuk muka dia, profile picture dia tak nak buka. Saya pun tak pasti I cakap dengan bangku ke langsir ke atau bantal, tapi saya sangka baik adalah orangnya kat situ dan memang tengah pasang telinga, dan kadang-kadang kita tak nak buka video sebab apabila ada video dia makan data dan mungkin akan menjejaskan ke ke tahap kejelasan apa yang kita dengar. Maka kita cuba dalam sesi perkongsian yang 1 jam lebih ni dapat manfaatkan bukan sahaja anak-anak, diri saya juga sebagai peringatan. Okay, setiap kali ada perkongsian, I'm very grateful, syukur sebab bukanlah ada apa-apa, it's just perkongsian. Bila kita berkongsi, kita sendiri pun teringat dan ingatkan diri sendiri untuk terus belajar dan jadi lebih baik lah macam tu. Okay, so itu aja sedikit tentang mukadimah. Dan saya minta mungkin Puan Sarina boleh start the slide kot. Ada. Sekejap, Puan Herda. The slide ni. Okay, guys. So here we go. Katanya inspirational talk, strive for success, exclamation mark. Cara strive for success lah, kena macam tu lah. Kalau di depan kita face to face, I minta semua berdiri dan cakap selamat pagi lah kot. Terus sekarang I assume I sangka baik semua ada kat situ, semangat je. Walaupun mungkin masih dalam pejama, tak apalah. Kan work from home, study from home is okay. Okay, so before
next slide before we betul-betul bermula ni, saya cuma cadangkan kepada anak-anak ya, dia macam ni. Bila ini bukan saya cakap, ni kajian saintifik ya. Kalau kita baca sesuatu, sekali impas kita baca, 10% je kita akan ingat. Esok lusa masih ingat, dalam seminggu dah agak-agak lupa dah lah. Ini semua kita ada pengalaman. 10% dari features read through it, baca je. Tapi kalau kita lihat, contohnya pergi makmal, lihat pensyarah tunjukkan buat uji kaji ke apa, kita lihat, perhatikan, 20% ditunjukkan 20% boleh disimpan dalam memori kita for some time. Tapi anda kata kita lihat dan kita dengar sama-sama, pasangkan panca indera tu, lihat dan dengar pada penjelasan, maka benda tu yang kita tengok tu, yang kita dengar tu boleh kita simpan dalam memori kita mungkin dalam 30%. Okay. Jadi kita tengok kalau kita baca 10%, lihat 20%, dengar baru dapat 30%. So tak berapa cukup ni kan. Jadi dibuktikan bahawa, ditunjukkan bahawa dalam kajian saintifik tu, kalau nak ingat banyak-banyak sampai 70%, you kena tulis. Terus terang saya cakap, bila saya hadiri talk, tak kira face to face online, I tu sentiasa ada je. Kalau tak bawa notebook, tulisan kertas masih tak jumpa, buka handphone, tap lah apa yang patut tap lah. Macam tu. Dan dalam hati tu geram, tak bawa kertas. Macam tu lah. Saya rasa kita sebagai scholar ya, sebagai pelajar, sebagai I kata pelajar kan, English as a word scholar. Scholar adalah orang-orang sarjana. Sarjana termasuk pelajar daripada kecil sampai besar semua kita asalkan masih belajar dan ia dikatakan scholar. Patut sentiasa ada kertas dengan pen atau pensil dalam kocik lah saya rasa. Kalau tak nak bawa tak apa, dah sangat digital, tulis dalam phone ke atau tab yang sentiasa dibawa ke, ataupun apa nama tu, dia punya jam yang sangat canggih tu, tak apa-apa asalkan you got something to catat. Before we mula, I cerita kat you satu kira lawak, nak kata lawak, tak berapa lawak tapi cerita benar pasal diri saya. Sebab lawak cerita pasal diri tak apa, jangan cerita pasal orang lain mungkin rasa embarrassed kan. Jadi when I was doing my PhD towards the final year, third year kan duduk saja kan, macam you all buat projek akhir tu, projek diploma tu, you kan duduk buat laporan kan. Jadi bila nak tulis ni, dia berbulan nak tulis. Jadi kadang-kadang kita stuck. Dah jumpa satu point nak olah tu, dapat graf, tengok graf tu, olah, tak dapat idea macam nak olah lagi, macam buntu kan. Jadi saya apa nama tu, memang tinggalkan buku nota kecil dengan pen dalam bilik air. So masa tu share rumah dengan kakak dan apa nama tu, memang bathroom bilik mandi dengan toilet tu sekali punya. So you boleh bayangkan berapa banyak masa orang akan spend kat dalam tu untuk buat dua perkara lah yang berasingan, mungkin pada waktu yang sama ya. So ada banyak kali dah sebenarnya dalam shower tengah mandi tu terdatang idea tu, terdatang ilham tu. Aku kelang kabut lah keluar, step out, keringkan tangan, ambil buku nota kecil tu, catatkan ya sebelum terlupa. Berapa kali dah. Jadi saya rasa kemudian hari baru saya sedar bahawa bukan saya saja, saya rasa anak-anak, kawan-kawan pensyarah dekat Poli pun ada pengalaman macam ni. Bila kita tengah mandi, sebenarnya shower tu, yang kita akan dapat idea atau yang dapat ingatkan kembali sesuatu ataupun dapat ilham dan sebagainya atau jalan penyelesaian kepada sesuatu masa dalam shower tu. Jadi, as I said, kemudian hari baru saya dapati bahawa the scientists found that because when we are showering, especially a hot shower, kita tengah relax. When we are relaxed, our brain wave actually goes down from very active punya beta to alpha. So bila come to alpha tu, you tenang. The waves is more tenang. So bila tenang, senang lah benda-benda tu nak timbul. Nanti dalam presentation ni kita cuba kongsikan sikit what do you mean by tenang-tenang, dan yang bawah tu, dari bawah tu akan timbul. Yang kat atas tu memang sentiasa kita fikir lah, sentiasa aktif. Dia sentiasa ada main-main kat otak kita tu, itu benda yang aktif. Tapi benda-benda yang kat bawah tu, yang bila kita tenang-tenang tu lah dia akan timbul. Okay, so itu aja. Jadi pendekkan cerita yang mukadimah ni ialah anak-anak kalau boleh keluarkan yang kertas dengan pen, catatlah apa yang boleh dicatatkan ya. So we can move on. Okay, our first slide. Alright, so there are three people I would like you to berkenalan dengan dalam kita punya perkongsian hari ini. This guy is Pele. Pele is said to be the one of the greatest footballer of the century. Orang kata lah, legend, okay? So mungkin you kenal, mungkin you tak kenal. Dan kalau tengok the warna jersey tu, warna kuning, tulisan hijau, tak pernah berubah, itu Brazil lah.
And if I'm not mistaken, Brazil remains one country in the world that has won the World Cup too many times lah. Too many times, okay. Dia player pun sentiasa main dekat Spanish League, dekat the England Premier League dan sebagainya. So this guy, Pele ni, tahun ni dah umur 81 dah. 81. Dalam masa sepanjang tahun-tahun dia aktif main bola ni, dia mula main dalam teenage years. Kecil-kecil dah main, umur 15 dah mula wakil negeri dia untuk main dalam tim. Sepanjang dia punya career tu, dalam 1363 game yang dia main, dia telah menjaringkan gol 1279. Kalau kita dengar dan kita kirakan, itu adalah 93%. 93% daripada perlawanan yang dia masukkan gol. Jadi begitu hebat sekali ya, Pele. Jadi yang kita nampak hebat di julang ke langit, cemerlang gemilang yang Pele ni, pemain footballer coming from Brazil. Apa adakah Brazil? Sekarang dia baru Brazil, ekonomi nak bangkit sedikit, tapi disebabkan COVID pun macam negara-negara lain yang kena membangun, ekonomi pun tergugat juga. Tapi zaman-zaman tu, masa Pele kecil tu, 1940s, 1950s, apa ada kat Brazil? Banyak padang-padang rumput. Ya, bukan padang rumput yang cantik macam kita, carpet grass dan main bola, bukan. Padang rumput biasa-biasa. Anak-anak tak ada benda nak main, apa mereka buat? Ambil baju buruk kat rumah, isikan dalam kain-kain buruk, baju-baju buruk lain, ikatkan jadi macam bola. Mainlah kat padang tu. Mainlah. Tak ada benda lain nak main kan? No toys, nothing. So Pele antara budak-budak yang macam tu. Dan bila didapati bahawa, dia pandai main bola lah, dia ada talent. Dan dia mula ada azam, dia nak masuk ke liga sekolah je, sekolah kampung kan, wakil sekolah nak wakil sekolah main dengan kampung lain macam tu. So apa dia buat? Dia ambil satu tali, ambil satu gelang, gelang plastik yang orang dah buang tu, tayar punya rim kan. Dia ikatkan dengan tali tu dan panjat pokok, ikat kat dahan pokok. Kemudian ambil bola dia tu, tiap-tiap hari dia sepak bola tu daripada jarak macam penalty box tu, sepak ke dalam gelang tu. Kecil aja gelang tu. Ngam-ngam lepas bola tu. Tiap-tiap hari. You see? Itu Pele tau. Kita tak nampak kan masa kecil macam dia teruk, kasut tak ada, kaki ayam, main bola. Tapi gantungkan gelang dengan tali ikat kat pokok. Sepak. Sharp shooting. Practice every day. Yang kita nampak, gemilang, kebilang, menang World Cup, asyik menang je. Terror. Kita tak nampak usaha dia, titik peluh dia di sebaliknya. Itu orang gifted tau. This is a gifted guy. Memang semua orang boleh main bola, tapi tak semua orang boleh main bola macam Pele. Tak semua orang boleh buat bola tu macam Cristiano Ronaldo dan sebagainya. Alright, next slide please. Okay, Heather, the next slide. Okay, this guy, you may not know this guy, but you must have seen this picture before. This is Van Gogh, Vincent Van Gogh. This is his painting called The Starry Starry Night. Lepas ni kalau berminat, you Google aja, type sunflower. Mesti keluar ada another painting of his. And you will see, kalau you dapat tahu satu gambar lukisan dia, you akan dapat macam semua lukisan dia. Sebab cara dia lukis ni is very unique. Gambar dia semua kecil aja. Dan oil painting berlayer-layer. Van Gogh was born in the 19th century, pertengahan 19th century. So 1853, he died very young. 1890 dah meninggal dah. Meninggal pun sebab dia bunuh diri. Itu lain cerita lah. Dia sakit mental sebenarnya. So he painted a lot kan, but when during his lifetime, masa dia hidup tak famous pun. Orang tak rasakan dia berbakat ke apa. So cara lukisan dia tu masa tu adalah teknik yang baharu. So orang rasa itu tidak menarik. Kalau tengok macam ni, kita yang tak pandai art ni tengok macam berbulu-bulu je lukis tu, macam mencari-cari aja. In reality, the painting is very textured punya. Dan ramai orang sampai hari ni cuba tiru pun tak dapat nak dapat sebiji macam dia buat. Jadi apa yang berlaku ialah pada penghujung hidupnya, 2 tahun yang hujung sekali tu, Van Gogh telah melukis amat banyak sekali, hujung-hujung sekali tu. Banyak idea dan dia tiba-tiba dapat ingat dia banyak melukis. Dan dalam 2 tahun akhir tu, dia telah menghasilkan 860 buah lukisan, orang kata canvas, oil on canvas, lukisan yang gunakan the oil paint. Right, oil paint. And masa tu tak famous pun, tak siapa nak beli pun. Tetapi bila dia dah meninggal, dia punya lukisan, we are talking about millions of pounds. That kind of numbers.
Alright, and Van Gogh dikatakan begitu terror lukis, lepas matilah meninggal baru orang kata wah terror, dia berkomposisi cantik, teknik sangat terror, gifted, tak siapa berlukis macam dia gini gitu. Orang tak tahu. Van Gogh dalam lukisan dia sebelum dapat melukiskan macam this particular painting I'm showing here, the Starry Night, the Beatles made a song out of it, and many other people make poems and songs and lyrics out of this painting because it's so inspirational. You don't know lama-lama kan, this painting is very soothing punya. Very soothing. And you nampak renung lama-lama, you mungkin nampak bintang berkelipat, you nampak awan bergerak sebenarnya. So that is the amazing part of his painting. Tapi itu tak penting, bukan semua orang suka pandang lukisan. Yang penting I nak ketengahkan di sini ialah pasal Van Gogh ni. When he has died, when his painting become famous, baru orang nak julang dia ke langit, kata dia adalah genius, apa nak melukis, legend, bagai-bagai. Kemudian barulah didapati dan diketahui ialah bila dah famous kan, orang pergi korek lah, banyak kita lah sibuk membawa K-pop star lah, ataupun tak tahu Aaron Aziz ke siapa-siapa lah, kita sibuk korek. Kalau Aziz Aaron tak famous, tak adalah siapa nak pergi korek siapa-siapa kan, macam tu lah. So when they korek, didapati bahawa Van Gogh ni ada seorang adik yang duduk di kota jauh daripada dia. Jadi dia rapat dengan adik dia tu, adik lelaki dia tu, dan dia menulis surat, banyak menulis surat. Dan dalam tulisan surat-surat tu, dia banyak lampirkan apa? Lakaran lukisan-lukisan yang dia nak lukiskan. Dan dalam setipik surat yang mereka jumpa tu, yang Van Gogh utuskan pada adik dia tu, banyak sangat lakaran-lakaran yang menunjukkan dia tengah tambah baik lukisan-lukisan dia yang kemudian telah dijadikan apa yang kita nampak hari ini. Sebab itu dinampakkan sempurna, perfect the composition, perfect the size, perfect the color. Sebab dia sebenarnya meskipun genius, dia telah berlatih berulang-ulang. Dalam bukti lakaran-lakaran yang dihantar ke adik dia tu, bukti apa? Dia punya frustration. Genius pun frust juga. Tak betul ni, tak betul letak kerusi, tak betul letak meja kat sini, tak betul. Dia ada satu lukisan, my room, bilik dia je. Apalah yang nak lukis bilik sendiri. Dan bilik itu ada satu katil, satu kerusi, satu meja, satu pasu, tak silap I. Itu pun berbulan. Dia buat lakaran demi lakaran of the komposisi. Belum lukis lagi, lakaran je tentang kedudukan benda-benda tu. So again, a genius, but practice, but work so hard. Alright? Next slide, please, Wan Haida. Right, so the last guy from our past that I would like to introduce to you is Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart. I'm sure you heard about Mozart before, his famous music and so on. So Mozart, again, born in the 1700s and died very young, was 35. In those days, if you live beyond 30, dah kira tua dah. Alright? Dia lahirkan ramai anak, tapi tak ada seorang pun yang membesar. Ramai meninggal masa baby lagi. So those days is very common. So masa tu tak ada inoculation lagi, tak ada lahir-lahir kita jab ni lah, jab tu lah, tak ada. So ramai yang meninggal macam tu aja lah. So Mozart was a very, very gifted musician. Umur 3 je, bukan main piano ya, dah boleh gubah lagu. Boleh tak? Umur 3 kita buat apa lagi ya? Kalau saya rangkak-rangkak tengah makan tanah lagi kok rasanya. Kutip tanah tak tahu masuk mulut. So, things like. Tapi Mozart dah main dekat piano kecil dia, buat lagu dah. Okay. So, apa nak cerita ialah memang very gifted, very talented and all. You can just after this Google on YouTube, or go to YouTube, listen to some music. You might have heard them before. They are so everywhere and so famous. Okay. So, nak ceritanya ialah Mozart ni, sebab dia kecil-kecil dah memang gifted kan, dah didapati gifted, dan memang dia dengan kakak dia dibawa ayah dia untuk buat tour, macam music tour. Orang kaya dulu bangsawan akan jemput di rumah mereka, mainkan muzik dulu, tak ada TV, tak ada Netflix. So adalah satu hiburan kalau you jemput ahli muzik datang rumah you mainkan muzik, you jemput orang datang rumah you tengoklah macam tu. So mereka ni bukan calang-calang punya ahli muzik, mereka dijemput sampai ke mana? Ke istana. Ke istana di Eropah. Those times he was born in Austria, so he was very popular in Vienna. Vienna used to be a cultural center of the Europe. Until today, if you go to Salzburg in Austria, you can see the legacy of the classical music industry pada masa tu. Dia ada, music halls and things like that. So that is really amazing. So ceritanya ialah mereka ada sekali tu ada seorang pakcik datang, kawan ayah dia sebenarnya datang menziarah kat rumah. Jadi pun sajalah sebenarnya nak dengar kata ini genius kan, anak ni genius. Kalau tu nak tengok
So pun datang dekat dengan piano dia dan tengok, oh atas piano tu ada kertas-kertas yang apa, gubahan lagu tu, 5 line macam tauge tu, itulah benda ni. Dia pegang, pakcik tu pegang kertas tu dan cakap dekat ayah Mozart, oh hebatnya anak awak, mesti banyak kali dia betulkan, tak ada kesalahan tu, bersih je music sheet dia, cantik, kemas saja. Dulu tak ada liquid paper ya, ingat ya. Dan dulu tak ada komputer, type salah, delete, buat again, so print out cantik, tak ada. Tulis tangan dengan apa nama tu, quill feather, bulu pelepah, celup, tulis. So you can imagine dia sangat agak apa nama tu, kalau tak teliti memang merata lah, kita menitiskan tak kuat. Alright? Tapi bersih je, putih je, bersih je, kemas saja. You know what anak kecil tu kat situ dia cakap apa? Mozart tahu. Oh tak, sebenarnya saya dah mainkan banyak kali dah dekat otak saya. Berhari-hari saya dah mainkan muzik tu. Jadi bila saya tulis tu, apa yang saya dah gubah tu, saya tuliskan aja lah. Pause sekejap. Apa yang Mozart tengah cakap tu? Dia genius tau. Dia genius. Yelah, dia genius. Tidak payah asyik tulis, betulkan, carikan betul, cancel, do again. No. Dia main dalam otak dia. Berhari-hari, berminggu-minggu. He plays the notes in his head. Days after days, weeks after weeks. Bila dah perfect, apa dia buat? Baru ambil pen, baru ambil kertas dia, tuliskan. Sebab itu, nampakkan ke orang biasa, oh tak ada silap punya, cantiknya, bersihnya, macam cetak punya kerja. Again, that is musical genius, and yet he practice, berlatih berhari-hari, berminggu-minggu dalam otak dia untuk menghasilkan muzik-muzik yang sampai ke hari ini orang kata kagum. Nobody can imitate. Alright, so that's it, the 3 people that I would like you to know. Then we move on to the next slide. Okay, let's take like 10 seconds to read through it down. It says here, success is no accident. It is hard work. Kerja keras, perseverance, kegigihan, learning, belajar, studying, kaji semula, sacrifice, pengorbanan, and most of all, love ataupun kita kata passion of what you are doing or learning to do. Cuba renung sekejap. Kemudian kaitkan dengan 3 orang yang kita telah kenal tadi. We have Pele, the footballer, who learned to shoot balls into a little hoop hung on the tree. Then we have Van Gogh. Van Gogh who made sketches after sketches before he painted those world-renowned paintings. And then we have Mozart, whom everybody said was a child prodigy, genius gini itu, music sheet yang sempurna, yang sebenarnya telah berlatih berminggu-minggu dalam otak dia. Do they fulfill these criteria untuk menjadi berjaya? No accident kan? Tak ada tiba-tiba lahir tiba-tiba Mozart, oh hari ni dapat idea ni, tulis, oh terus jadi famous lagu tu. Tak ada. Pele bangun hari ni, I decide I akan main untuk Liga Brazil, tiba dah masuk tim dah main lah. Tak ada. Ada itu Van Gogh, dia bangun, okay I nak lukis, today I want to draw the sunflower, lukis-lukis jadi. Tak ada. Berhari-hari, berminggu-minggu, kadang-kadang berbulan-bulan orang usaha fikirkan, korbankan masa tidur, korbankan masa, kalau kita zaman mana, mengeteh, membawang, anyam ketupat, tengok banyak-banyak Netflix dan sebagainya. Dan dia belajar. Ya, tak kira dia footballer, tak kira dia artis, ataupun ahli muzik, they practice. They keep learning, they keep practicing. And they bertabah, persevere. Genggam bara tu biar sampai jadi apa? Genggam bara sampai jadi apa? Bara tu api tau, genggam. Dia genggam sampai dia padam sampai jadi apa? Bila dia buka tangannya, dia habis tangan tu dah melecur. Yang tinggal tu, tinggal abu je. Bayangkan. And most important of all is the love of what you're doing. Do you think Pele loves football? Do you think Mozart gets up in the morning, first thing that he wants to go near is his piano? Do you think Van Gogh gets up in the morning and he loves, can't help himself, terus melonjak-lonjak pergi ke dia punya canvas nak melukis? What about us? Tiap-tiap pagi bila kita dah bangun, adakah kita teruja, gembira, excited nak belajar? Sebab kita sekarang ada momen tanggungjawab utama kita adalah sebagai seorang pelajar.
Adakah kita macam tu? Kita gembira, excited, teruja, sangat-sangat nak, sangat-sangat teruja, tak boleh tahan ni. Nak pergi belajar. Kita belajar kejuruteraan awam, teruja-uja, terkinja-kinja pergi nak belajar geoteknik ke, tak sabar-sabar nak belajar struktur ke. Nak tak boleh tahan ni, kena buka buku apa nama hidrolik ni. Nak buat latihan ke. Adakah kita macam tu? Ataupun bangun aja, kalau ingatkan hari ni ada kelas, terheret-heret kaki tu. Berat sungguh. Dah berat. So PKP ni makan banyak sangat kat rumah dah memang physically, literally berat sikit. Dan kalau dalam selimut, nyaman-nyaman. Seronok. Sekarang musim hujan lagi. Lebih baik duduk dalam selimut. Seronok je. Buat apa nak bangun. Susah payah je. Allah, kelas 2 jam, mati ai. Boring betul. Pada pagi ni. Allah, tak pasal-pasal. Lepas setengah dah kena log in. Dengar tak siapa-siapa ni. Dah lah banyak kuliah. Baru nak habis nak masuk minggu ulang kaji. Sibuk je. Kena pergi dengar. Tak apa-apa. Wajib pula tu. Kata pilih Sarawak, terpilih pula tu nama tu. Saya tak tahu apa emosi anak-anak bawa pagi ini untuk masuk ke sesi ini. Sudah pasti adalah, yang saya pasti adalah you wajib kan, kata wajib, kalau kata belajar wajib, tak suka pun, cebik-cebik, muncung pun, datang je lah, hadir je lah. Tapi ada tak kita tertanya kat diri kita, suka tak suka pun, 2-3 jam ni memang dah start here lah. Macam start kat traffic jam, dah start. Apa kata, okeylah, buka mata, buka telinga, bukalah hati tu sikit, tengoklah apa boleh belajar. Mesti ada sesuatu yang boleh dimanfaatkan kot. Takkan bebe-bebe 2-3 jam ni tak ada apa yang boleh diguna pakai. Saya pun manusia dia. Kadang-kadang pun sebab tugas diarahkan untuk menghadiri event-event. Jadi kadang-kadang rasa ada benda, bukan benda tu tak baik ke apa. Ada benda lain nak buat, ada kerja lain. Tapi dah tugas kan, tanggungjawab perlu hadir. Jadi I always tell myself, come on, there's always something you learn. Pay attention, there's always something you learn. Sekecil-kecil apa dah, sekecil-kecil kita pergi ke klinik, tak kira kita teman orang pergi klinik, ataupun kita sendiri tengah pergi klinik, tunggu nak jumpa doktor, you pergi dekat poster dia kat dinding banyak tu, you baca, atau banyak brochure pun, pinjam satu brochure, baca kejap. Mesti ada sesuatu yang dipelajari punya. Mesti ada. Ingat apa saya cakap. Lepas ni, mana-mana lah, kalau perlu tunggu ke apa, ambillah sesuatu nak baca. Kalau tak ada apa nak baca, bukalah handphone tu baca. Jangan baca benda-benda yang gosip-gosip tu. Itu kurang memanfaatkan. Ada manfaat tapi kurang sikit kot. Cuba buka baca geoteknik ke, struktur ke, hidrolik sikit. Hidrolik today and see what's the latest thing. Kalau tunggu mak nak pergi kedai runcit, you tunggu dalam kereta ke apa. Kalau 5 minit, mak turun kejap 5 minit lah, you dapat ilmu 5 minit tu. Macam tu lah. So that is about, learning kan. Sebab you pelajar. Sebab you are a student now. So you must remember that your main responsibility is to study, is to learn. Macam kalau kawan-kawan saya pensyarah kat Poli, macam saya, kita pensyarah. So pensyarah bertanggungjawab apa? Mendidik you. Dalam mendidik, macam mana nak terus mendidik you? Junior you. Tiap kali kan setiap semester cakap benda yang sama. Kita pun kena tambah baik juga. Kan? Tak adalah 10 tahun yang lepas cakap, okay, kalau korek tanah, kita guna excavator. 10 years later, I talk to your junior tu, takkan I cakap macam tu lagi kan? Mestilah excavator tu dah menjadi intelligent machine. They already know, every scoop they go in, how much will come out. And already know the safety radius of moving the earth. Things like that. Kita learn about IR 4.0 kan? Contohnya. So you see, everyone keeps learning. So you got to start by telling yourself, yalah, it's your job number 1. It's your job. Bersyukur dapat berada di Poli. Tak kira semester apa you sekarang. Dah berada di situ. Tak kira SEM 1, SEM 2, SEM 3, SEM 4, SEM 5, SEM 6. It doesn't matter. You're already there. Bersyukurlah. You know how many people out there who wants to be in Poli but cannot get in. Result sama macam you. Entah-entah lebih baik daripada you. Tapi bukan rezeki dia. You yang masuk. Nombor 2. Entah-entah kita ada scholarship. Kalau kita tak ada scholarship pun, kita pasti ditanggung oleh siapa? Scholarship Papa dan Mama. Papa dan Mama pun ada benda dia nak buat, pun ada benda dia nak beli. Tapi dia sacrifice untuk you. Supaya duit tu sampai ke you. Bukan bayar yuran aja kan. Yuran Poli memang murah lah. Sebab subsidize pada government kan. Kita pun bersyukur. Tapi you hidup kat sana tak payah makan. Tak payah minum. Tak payah pakai. Tak payah cetak. Tak payah kadang-kadang nak pergi beriadah juga ke Seremban. PD tak main lah. Ada apa. Contohnya lah.
Have you thought about it? Kan, the sacrifices that our parents make for us. Nombor 3, you masih muda lagi, anak-anak muda kan, after SPM kahwin kecil-kecil lagi. Takkan nak first step nak bina you punya hidup ni, first step nak dapatkan diploma tu pun kita nak tak nak, acuh tak acuh, dia nak buat tak nak buat macam tu, takkan macam tu. Takkan macam tu. So think about it. I'm not saying you are like that. I tak cakap you macam tu. I kata kita sama-sama renungkan sebagai satu peringatan, kepada diri kita. Okay, so let's look at the next slide. Okay, I shall start my sharing with you about becoming successful kononnya. Perception. Perception tahu kan? Persepsi. Persepsi ni adalah sudut pandangan. Okay, let's look at the first slide under this category. Right, look at this. What do you see? Okay, some will say, I see a duck. Some say, I see a rabbit. Betul? I don't know, ada nampak benda lain? Tolong buka mic. Kalau you tak nampak rabbit, you tak nampak duck, you don't see an itik, atau you don't see an arnab, you see something else, please switch on your mic. Let me, tell me what you see. Atau nampak peha ayam ke? Langit yang kuning dan menggembirakan. You see? Puan ni nampak langit yang cantik, menenangkan. Okay, let's look at the next slide. Puan Hilda, the next slide, please. Okay. What about this picture? What do you see? Muka seorang lelaki. Firstly, muka seorang lelaki. Okay. Okay. Ada yang lain tak? Ada nampak orang tunggang kuda? Ada? Ada. Yang kedua muka lelaki. Ya, dan tengok belakang tu, tengok betul-betul macam ada kincir angin, betul. Belakang kepala lelaki. Ya, so you see. Lain orang dapat lain benda kan? Okay, yang sebelah kanan tu pula, gambar sebelah kanan tu, yang hitam putih tu. Apa yang nampak sebenarnya? Muka orang sebelah. Saya daripada sisi lelaki. Pandangan. Magic See? So tak ada betul tak salah. Yang kata yang sebelah gambar hitam putih kat sebelah kanan dah. Kalau kata I pandang nampak muka lelaki pandangan sisi. Kalau I kata nampak muka lelaki pandangan depan tapi separuh muka pun betul juga. Tak salah. Tengok baik-baik macam muka Mr. Bean. Okay, next slide. Okay, let's take a look at the next slide. Right. If you take a look at this picture kan, you nampak The tiger. do you see a tiger or do you see a kitten? Bulus. A tiger. Tiger. So you see, anak kucing tu boleh tengok dalam tempat air tu. Dalam air tiger. Can see a tiger. Can even see a comot, kucing yang comot, kecil, lemah. So, apa yang kita cuba sampaikan di sini daripada gambar-gambar tadi yang kita kongsikan ialah we are trying to say the map is not the territory. Kita semua budak-budak awam kan, semua yang belajar civil engineering, we are very sensitive dengan perkataan map ni, peta atau pelan ataupun layout. Okay, so maps, plans, or layouts, these words mean something to us. What does it mean? Bagi apa makna map kepada kita sebagai seorang dalam bidang civil engineering? A map tells us is a piece of paper kan? A piece of paper. Okay, sekarang digital, I terima, it can be in a tab of things. Is a drawing, a painting or a drawing on a piece of paper that represents something out there. Betul? You kata, okay, kita sekarang nak lawat tapak A. So tak adalah you bawa plan B kan, you akan bawa plan untuk tapak A yang pergi. Bila sampai yang akan tengok betul sebelah kanan ni akan T&B station, depan dia ada longkang, parit ni kena cornering, pastikan saiz nya adalah betul dan sebagainya.
pilih bomber, letaknya kena berada di mana, semua ada dalam plan tu, dan apa yang berlaku kat tapak adalah seperti dalam plannya. Okay, that is what we are talking about. However, berapa kerap kita dapati bahawa plan ni yang kita sibuk-sibuk, wah macam ni, macam tu, rancang gini gitu, ini betul macam ni. Bila dari office sampai ke tapak tengok, tak betul je. Bukan macam ni pun. Pilih bomber yang kata ada kat sebelah kanan, tiba-tiba kat kiri. Kalau building inspection lagi dahsyat, bawa nak semak lab kita, okay, masuk, kata ada 4 bilik, tapi pergi ke tapak, lab tu ada 3 bilik je, satu lagi ke mana? Tak apa. Okay, tak apa, bilik 1, 2, 3, yang ketiga ni adalah bilik simpanan dan bahan kimia. Buka kat dalam, tiba-tiba kat tengah-tengah tu ada sinki, macam sinki, apa nama tu, dapur. Apa peliknya? Semak plan yang satu lagi, plan utility. Tak ada pun ambil ketiga tu, patut ada pilih, ada sinki. Contoh. So how often in our real lives that we find that out there, the real world, the reality, the territory is not the same as what is in our head. That is our map. You setuju ke tidak? Cuba renung sekejap. Sama macam gambar ni, anak kucing ni nampak dalam lubang air tu, dia boleh nampak diri dia. Dia boleh nampak dia jadi besar, gagah dan berani. Dia pun boleh nampak nothing. Betul tak? Sama macam kita. Tengok dalam cermin, nampak diri sendiri. Nampak diri sendiri yang ceria, sihat, gembira, bersemangat belajar. Atau mungkin nampak tiada apa-apa. It's all in our head. It's all in our head. Right? So let's look at the next slide. How does it work sebenarnya? Macam mana boleh jadi macam tu? You see, bila kita dapat rangsangan, kita belajar dalam Form 1 Science. In fact, masa primary school pun dah belajar dah sebenarnya. Kita dapati bahawa, tengok gambar raja ni, kita semula dengan ada tanda mata tu, yang kata perception tu. Alright? Bila kita dapat rangsangan, iaitu benda-benda kat luar tu lah, kat dunia luar tu, kita terima rangsangan-rangsangan tu melalui panca indera kita. Kita tahu we have mata, telinga, kulit kita untuk rasa, kemudian kita ada hidung kita bau, kalau jerikan lidah atau benda tu boleh makan, boleh rasa, masuk dalam lidah boleh rasa. Okay, so 5 panca indera yang utama tu. Kurniaan Tuhan, so kita guna pakai. Dan daripada semua panca indera tu, kita terima message tu, apa dia buat? Dia akan hantar maklumat tu pada otak kita. Alright, at the top of the diagram here, the cognition. Cognition ni, kadang-kadang kognitif. Kognitif is knowledge sebenarnya, pemikiran senang cakap. So, otak akan proses. Betul? So, kita pause sekejap. Otak kita proses sesuatu maklumat yang kita terima dari luar tu, you rasa dia proses secara tak bias ke? Dia bias sebenarnya. I give you a simple example lah. Tengok kat luar, tiba-tiba nampak, ada seorang budak tu duduk bawah pokok rambutan depan rumah I tu. Lama dia duduk situ. I tengok dia tak perasan I kat rumah. Tengok. Tiba-tiba macam tangan ulur ke atas saja, macam dekat dengan buah I yang terjuntai-juntai tu. Dalam otak I, apa yang I nampak budak tu buat, diri kat bawah pokok rambutan tu lama-lama. Kemudian ulurkan tangan macam nak ambil I punya buah rambutan. Terus mesej ni masuk otak I, apa I fikir? Oh, kawasan ni ramai budak-budak nakal ni. Semalam baru anti sebelah kata dia punya buah jambu dah hilang. Entah siapa ambil. Dah ikat dalam plastik gini gitu. Jadi, ada keputusan yang I buat adalah budak ni mesti nak curi buah rambutan saya. Nampak tak? The process. Jadi tindakan saya apa? Oh, keluar rumah marah. Budak jangan ambil barang. No? Itu action I. Nampak? Tindakannya. You see, no? So, tapi sebenarnya, adakah itu benar? Itu persepsi saya. Oh, ni budak nakal ni nak curi buah rambutan ke apa? Tiba-tiba budak tu pandang, terkejut dan kata, tak adalah. Saya bukan nak curi buah. Cuba datang tengok. Ada ulat beluncas yang tengah merangkak besar pula tu dekat-dekat dengan buah you yang dah masak tu. I cuba dah turun nak jatuhkan dia supaya dia tak makan buah tu kan. Kalau dia gigit dah rosak. Nampak tak? Oh, baru rasa merah pada muka, rasa bersalah. Can you see? Berapa kerap? How frequent we do that? Amat-amat kerap kot. Kita dapat maklumat, nampak ke, dengar ke, pantang. Dengar je sebut nama kita, mesti tengah umpat ni. Pantang. Nampak orang berkumpul, cakap-cakap tu, mesti cakap pasal I ni.
You see not our perception? Nampak aja orang pakai pakaian yang tak berapa lawa sikit tu, dah mulalah kita kata judgemental, judge lah. Sebab otak kita ni ada banyak sangat idea-idea yang tersimpan. Mungkin dari pengalaman sendiri, mungkin sebab tengok TV, dan tengok TV hati-hati, tengok TV sebab seronok kan. So as remember I told you our brain waves will drop to the alpha level and is calm, tenang-tenang. Banyak maklumat akan masuk tanpa kita sedari. One example. Kalau tanya you boleh ingat tak macam mana nyanyi lagu iklan Milo? Rasa semua ingat kot. Milo jadi sihat dan kuat. Semua orang tahu. Tapi you tak adalah hafal kan. Macam mana boleh ingat? Sebab Milo mainkan di iklan pada waktu-waktu prime time. Waktu pukul 7 sampai 8 tu yang orang tengah relax-relax. Petang tu 5 sampai 6 pun ada waktunya. Waktu orang tengah relax-relax balik rumah, relax-relax macam tu, orang tengok TV, tengah nak relax lah, orang kata chill-chill kan. Masa tu lah sambil tengok wayang ke tengok apa, iklan tu dia senang nak masuk. So bila pergi pasar raya, entah kenapa tiba-tiba dah pergi beli Milo. You see? Our brain is very amazing punya. Memang hebat punya. Einstein died. Before Einstein died, Albert Einstein yang kata E sama MC square tu, yang talk about quantum physics sampai ke hari ni, apart from Stephen Hawking who just recently died also, I don't think there's anybody else in the world who really understood what they are talking about sebenarnya. Sama-sama tahu secebis maklumat pun dah menjadi roket. Sikit-sikit faham secebis maklumat pun dah menjadi atomic bomb. Bayangkan kalau semua orang ada otak macam mereka dua ni, bahayanya kita kat dunia ni. So Albert Einstein, before he died, he agreed that his brain, bila dia mati, he donated his brain so that the bioscientists can take it, preserve it for future analysis and so on. Because at that time when he died, there wasn't enough advanced technology to kaji what is so different about his brain that makes him so brilliant. Macam tu. Jadi bila Einstein dah meninggal, otak dia dikeluarkan. Dan ramai orang nak kaji, takkan nak simpan kat satu tempat je kan. Has been sliced up sebenarnya, sliced up and preserved in place. And is all over the place sebenarnya in the world, in these very high security and advanced medical laboratories to be kaji. Kaji. Some find that, ada bahagian yang dia lebih besar dari kita, ada bahagian yang lebih terang dan sebagainya. But there's no conclusive, tak ada conclusive punya dapatan tentang kenapa Einstein boleh begitu hebat, begitu brilliant, think of something, come up with a theory that none of us, no other human beings could conceive of and could explain. Betul pula tu. Theoretical physics. Theoretical physics means you come up with a theory and somebody will prove it. That's why Stephen Hawking once joke kan, elok jugalah dia kan dapat the neuro problem, become paralyzed, cakap pun kena tap kan, kemudian they put the thing on his voice box here, so through his breathing I think he can actually be speaking. So he said in a way he joke about himself lah sebenarnya, a great man. Elok jugalah dia dah lumpuh macam ni pun sebab dia memang theoretical physicist. Meaning what? Theoretical physicist means duduk fikir-fikir, tulis idea ni, okay, ini idea. Siap ada mathematical model punya ya. Okay, orang lain, the physical physicist can go and prove it lah. Pergi ke lab, buktikan. Okay, benda macam ni. So that is what these two fellows were doing. So when they took this brain of Einstein, I told you, and they did all these analysis they could, until today, there's still no conclusive punya findings of what exactly is so different about his brain that it made him different from us. Okay, so what I'm trying to say here is that the brain is probably God's greatest mystery. Kan? Without the brain, we are nothing sebenarnya. Kita beza dengan binatang lain pun sebab otak kita. Kita punya otak dikatakan lebih kurang sama saja. Macam the dolphin has got bigger brain than us. That's why dolphin is very clever, blah, blah, blah. But dolphins can't do things we can do. Manusia satu-satunya makhluk yang boleh multitask. Boleh baca, sambil baca tengok TV sambil tu mengumpat. Sambil umpat tu otak fikir petang ni nak makan apa dan sebagainya. Hebat sungguh otak ni. Bukan tu aja, pandai judge pula tu. Tengok tu. Jalan ke arah saya, nak minta lah sesuatu tu. Pandai judge pula tu. Boleh fikir ke belakang, boleh fikir ke depan, boleh fikir sekarang dan boleh fikir yang bukan dan tak ada. Yang tak ada pun berfikir sekarang sama jadi ada. Kita macam tu lah. Sebab tu memang kena learn to control our brain a bit. Bukan the brain, control our mind. Learn to keep the mind focused.
We'll see later on. Otherwise, it will cause us to react dalam keadaan yang tidak begitu patut dan tidak begitu betul. Dan dari segi laluan kita ke arah kejayaan, kalau anak-anak ni tengah belajar, dia akan buat kita distracted, digress, dan silap-silap terbabas. Kalau dah terbabas, semester ni dah kena ulang subjek. Silap-silap, dah kena apa? Dah GB, gagal berani, gagal berhenti dah, tak pasal-pasal. Tak mau benda tu berlaku. Okay, so that is what perception, bear in mind on that. So the next slide, please. Okay, next, I would like to take you through gratefulness. I think the best PM word for this is syukur. Rasa syukur, berterima kasih. Apa benda ni sebenarnya? Let's take a look at the next slide. If you take a look at this picture, okay, it's a glass that is full in it. Some will say it's half full, some will say it's half empty. Betul kan? Dua-dua pun betul, tak salah pun. Dua-dua pun betul. It's just that, is it really half full or is it really half empty? So let's take a look at, orang kata ini banyak ujian psikologi. So let's take a look at the answer by these psychologists. The next slide will give you the answer. Dia kata apa? The next slide please, Mahida. Kalau orang yang kata, kelas tu separuh penuh, half full, is optimist. Orang positif lah katanya. Kalau you say, this half empty, ini orang yang pesimis. Dia katalah, sentiasa negatif aja. Tapi kalau orang kata, it's a glass, alright. Dia nampak global, nampak benda luar tu. Dia nampak, it's a glass. Kat dalam tu isi air ke penuh ke tak penuh tak penting. It's a glass. Orang kata orang ni macam realist. This is just, again, this is a perception. Persepsi dia macam ni. Mungkin you tak fikir macam tu. Dia kata, tak. I rasa ada air tu, air lah. Mungkin pada pandangan you, pada persepsi you lah, soalannya ialah air apa kat dalam tu? Apa benda kat dalam tu? Atau ada yang lebih imaginative, betul ke itu air? Ataupun kat luar dia lukiskan aja. So dari pandang dari jauh memang nampak macam air ada benda kat dalam, tapi sebenarnya it's a sticker. You never know. Right, next slide please. There's this chap, okay. The next slide please. Okay, Peter Drucker is management consultant. Alright, and this chap comes from the Austria, tak silap I. Yeah, he's an Austrian. Actually, he died like 15 years ago in 2005. So he said this, but of course he is a management guru, so he has to say something very positive. If general perception changes from seeing the glass as half full, seeing as half empty, then you can look at major innovative opportunities. So bagi Drucker ni, dia kata, kalau kita nampak glass tu adalah separuh kosong, bagus. Maksudnya ada ruang untuk tambah baik, ada ruang untuk inovasi. Itu pandangan dia daripada sudut pandangan pengusaha yang sentiasa nak cari peluang untuk tambah baik bisnes, untuk tambah profit lah, keuntungan. Okay, let's take a look at the next slide. I have a question for you sebenarnya. It's not important what other people say or see or want you to believe in. Those are their perceptions, right? What you should be asking yourself is, what do you choose to see? Do you choose to see the glass as being half full or half empty, or you choose to see no glass at all? Itu soalannya. That brings us to the next part of our perkongsian hari ini. The next slide, please. I would like to think success begins with being grateful. Kejayaan seseorang itu bermula dengan apa? Bermula dengan rasa berterima kasih, bersyukur. Bersyukur dengan apa yang ada. Cuba tengok macam mana kita terangkan benda ni, macam mana nak justify benda ni. Let's see the next slide. Again, it may be a perception, but then you think about it, there is truth in it. Life is both half full and half empty. Do you agree? It can be half full, it can be half empty. Regardless of how we see it, it's a real glass, right?
and it's half filled with water. Let's not make it complicated. It's not mercury or it's not hydrochloric acid. It's just plain water. It can be half full, it can be half empty. Either way, bottom line, it is half. Ada ruang kosong kat atas lagi. Ada ruang kosong kat atas lagi. Dan dia bukan kosong sepenuhnya. Bukan kosong sepenuhnya. A half-filled glass is better than an empty glass, right? Betul tak? Sekurang-kurangnya adalah kita sesuatu. Bukan kosong. Contohnya apa? Saya tak kaya, tapi cukup makan, nak beli baju, boleh beli baju yang suka, tak adalah nak beli Versace. Kalau sekadar Adidas, okey je, mampu beli aja. Kalau saya rasa Adidas, sekarang saya sudah tak mampu, saya beli Forest, Cheetah, apa salahnya? Contohnya, asalkan boleh pakai. Right? Bila besok dah kerja, dia anak orang kaya, dia boleh lah. Kerja mula-mula je, ayah dah belikan Honda Civic, Type R lagi. Ayah tak mampu, ayah mampu belikan saya apa? Motor je, tu pun second hand, pakcik rumah sebelah punya. Tak apalah, tengok yang sebelah tu, motor pun tak ada. Every morning kena jalan setengah kilometer pergi ke stesen LRT, naik train. Kemudian tukar 3 kali masa mati tempat kerja. So tiap pagi bangun 2 jam lebih awal daripada waktu nak masuk kerja. Syukur saya ada motosikal. Celok-celok 10 minit dah sampai tempat kerja. See? So we always focus on what we don't have. We rarely want to look at what we have. Contoh, ada seorang ni masuk dalam train, hari dia tak berapa happy lah. Masuk train hari ni sebenarnya baru keluar dari pejabat, kena pergi ke site. Tak berapa happy sebenarnya. Hari ni sangat panas dan semalam tidur lewat, tengok bola. So mood tak baik dah sekarang sebenarnya. Dan pagi tadi sebelum nak keluar pejabat, memang hari ni kena pergi site, kena pergi inspection. Tapi pagi tadi bos baru tegur. Kata projek yang satu tempat lagi tu, hari tu suruh draftkan layout for the earthworks. Belum siap lagi. Ni bos ni apalah. Baru bagi 2 hari lepas. Dah hari ni kena inspection. Mesti nak bagi waktu masa lagi, tapi bos dah tegur. Kita lambat. Tak berapa happy lah. So dia masuk train aja kan. Tengah tak berapa happy lah. Nak duduk ni sebenarnya. Tapi penuh pula. Tak apalah. Tunggu aja lah kan. Beberapa stop baru nak sampai tempat dia, so berdiri. Dia buat apa? Main phone lah. Apalagi kita buat kan sekarang. Buka phone, tengok gossip column lah. Apalah tengah digosip kan sekarang. Tak kira gossip apa-apalah. Tiba-tiba train berhenti. Ada lah orang turun. Dia menampak, ada tempat duduk lah. Nak duduk ni. Okay? Ini semua berlaku sebelum COVID lah. Ni COVID, tak ada siapa boleh duduk dekat-dekat dengan train. So nak duduk ni. Tiba-tiba tengok, ada seorang datang. Berdiri sebelah dia. Dah bagi dia duduk ke tak? Bagilah, tak apalah bagi duduk. Tak apa, you duduklah cik, duduk. Bila orang tu dah duduk, orang kata terima kasih, duduk. Dia perasan orang tu duduk, satu kaki dah elok-elok bengkok dah, satu kaki ni terjulur kat tengah-tengah jalan macam tu. Dia terkejut, kenapa orang ni duduk macam tu? Macam tak berapa timbang rasa. Nanti orang tersungkur kan. Baru nampak orang tu dah duduk, baru dengan susah payahnya, angkat kaki yang terjulur tu, angkat untuk lipatkan dekat dengan kerusi. Rupanya kaki itu adalah what we call a fake limb kan. Kaki dia patah kan ya. So itu kaki palsu. Kaki palsu kan tak ada sendi kan. So dia kena tarik dari lutut tu, sendi tu sendiri tarikkan atau dekatkan dengan diri dia. Sebab orang lain tak tersungkur lah macam tu. Dan kita tahu benda tu bila kita kaki dia dipotong, amputated daripada knee ke bawah, daripada lutut ke bawah, walaupun disarungkan dengan kaki palsu tu sakit sebenarnya, sakit dan lenguh. Jadi baru dia tersentak, orang ni si tersentak. Si Mamat ni kaki dah sebelah tak ada ni. Tapi tengok bawa beg laptop, pakai baju ada tie, kerja pejabat ni. Entah-entah macam saya sebab tangan sebelah lagi pegang segulung plan. Blueprint kan, kalau pegang plan tu selalu kita associate dengan civil engineer pun orang lah kan. Tak kira site engineer ke, tak kira draftman ke, tak kira technical assistant ke kan. Civil engineering punya bidangnya orang. Kalau macam ni pun kena pergi site lagi ke? Tengok diri saya ni. 2 kaki ni elok lagi. Elok lagi kaki ni. Pagi ni bukan naik motor pergi kerja ya. I dah mampu dah sekarang. I bawa kereta Honda Jazz lah. Yalah dah simpan 5 tahun baru dapat beli, tak apalah. Dah dapat beli pun. Kawan ni tak tahu boleh bawa kereta ke tidak. Baru nak renung 2 kaki sendiri ni dah bersyukur 2 kaki. So you see,
Kita ni kan sangat senang nak tengok apa yang kita tak ada. Ada kereta besar, bukan bos, bukan kesayangan bos dan sebagainya. Naik pangkat lambat, kena bukan saya, dapat pujian bukan saya dan sebagainya. Jabatan betul apa bukan saya. Tapi dia tak nampak, lupa nak tengok belakang kita. Apa yang kita ada. Pagi ni bila bangun, boleh bangun lagi. Masih bernafas, tangan kaki masih boleh bergerak di dalam kawalan. Tak bersyukur, rasa Allah tu take it for granted. Pernah dengar kan, of late kan, more and more people are getting this Bell palsy. Bell palsy ni is like a mini stroke, a mini stroke. And nobody understands why it happens. And it happens to anybody. Sekecil-kecil anak-anak yang umur belum 10, umur 10 tahun, besar sikit teenager, and mungkin tua sikit in the 50s or 60s. In my own experience, in the past 3 months, ada 3 orang yang saya bukan rapat di kalangan yang dikenali, dapat Bell palsy ni. Seorang anak kawan, teenager, seorang bekas pelajar, mahasiswi, early 20s, seorang lagi colleague dalam 50-an. So, bila benda ni berlaku, a mini stroke, one part of the body, usually the face akan terkena, or one side of the body, bila stroke, tiba-tiba akan hilang kawalan. Kalau muka kira sebelah tu herod. Do you know that just to smile, kita senyum sedekah, just to smile, there are too many muscles on the face that make it happen. Too many. Just to smile. Similarly, just to muncung dari partisan sampai ke seremban tu, muncung tu, panjang yang muncung tu, also takes the same amount of effort and muscle energy. So which one do we choose? We chose to smile with the same energy, or we muncung semuncung-muncungnya daripada partisan, muncung tu boleh ukur sampai ke seremban terminal. Hebat kita. Sedangkan kalau senyum kat sini, tak payah lebar-lebar sangat pun. Selebar, apa nama tu, orang kata smile from ear to ear. Tarik sampai ke sini, dia pun dah menggembirakan ramai orang. Gembirakan pensyaratan dapat kita, gembirakan kawan-kawan kita yang mungkin hari itu pun tak berapa baik. Gembirakan makcik yang tengah cuba bersihkan kita punya koridor asrama dan sebagainya. See, we always look at the half empty that we don't have. We forget to look at the half full that we have. Let's move on to the next slide, please. And hence, we like to say this. The root of joy is gratefulness. It's not joy that makes us grateful. It's gratitude that makes us joyful. Dipikir-pikir betul tak? Saya sangat gembira hari ini. Sebab apa? Saya dapat assignment balik lah. Assignment tu dapat markah penuh, paling tinggi dalam kelas. Lecturer siap tulis lagi. Good work. Keep it up. Action. Kawan-kawan lain semua, I dapat 10 per 10. Mereka semua 6, paling tinggi pun 6 per 10. So, paling tinggi I. Dapat ujian lagi. Dalam kelas pun, lecturer pulangkan panggil nama lagi. Semua nak kata, siap kata. Semua kena macam ni. Tengok ni contoh yang bagus. Happy hari ni. Tapi, kegembiraan tu, sekejap aja. Kelas ni gembira. Kelas ni gembira. Kalau kelas ni masuk kelas lain, katakan ni kelas geoteknik, dapat balik assignment gembira, fumak lah, dapat puji-pujian lah, sampai ke langit dah. Next class, masuk kelas lain, katakan pergi kelas struktur. Dapat balik ujian. Uish, nyaris-nyaris nak gagal ni. 40 markah lulus, dapat 42. Macam mana ni boleh jadi macam ni? Baru perasan, satu soalan tu semua salah. Struktur kan macam tu, kalau anak-anak kan soalan tu satu salah, apa tu semua salah punya. Uish, hati-hati lah saya ni. Dah sedih. So, pause sekejap. Baru 2 minit yang lepas dekat kelas geoteknik tadi sangat gembira ni. Julang ke langit ni. Ini dah jatuh ke bumi. Mudah sangat, mudah. Why? Have you ever wondered why? Kita macam tu kan. This is just one small example. The happiness tu, it doesn't last. The feeling, bukan happiness. The feeling of happiness tu doesn't seem to last. Perasaan gembira tu macam sekejap aja dia akan berlalu. Digantikan dengan benda lain lah. Gantikan benda kita risau, gantikan dengan benda yang kita sedih, gantikan dengan benda yang kita frust dan sebagainya. Benda-benda yang tak berapa bagus lah, orang kata negatif kan. So we wonder kan, kenapa lah macam tu. Jadi asalnya, sebenarnya adalah ada besar kemungkinan kita tak berapa nak bersyukur. We are not very grateful. Kalau
agaknya kan kalau tiap-tiap benda yang kecil tu kita bersyukur. Walaupun dapat 42 markah daripada 100, bersyukur. Uish, syukur 42 bukan 39, 39 fail ni. Merah ni. Uish, maksudnya 42. Kena kaji balik salah apa, kena buat sesuatu ni. When I first went to university after polytechnic, alright, that was in 1998. I graduated. I entered university towards the end of 1998. Alright, and Kuito masa tu kan dia masih di bawah UTM. I remember hydraulic tak boleh pindah kredit, jadi ambil hydraulic semula. Saya diajar oleh Prof Aziz Latif masa tu. Prof pun dah bersara dah. Prof Aziz Latif. The first quiz hydraulic. Memandangkan saya pernah ambil hydraulic dekat Politeknik, memandangkan lulus dengan cemerlang, memandangkan dah pernah belajar, bukan tak pernah belajar. You know what I got for my first test? 42 markah. Quiz, bukan test, sorry. First quiz. Bayangkan, quiz cuma satu topik kecil je, bukan mana ujian mungkin beberapa topik. Satu topik kecil, subtopik kecil je. I got 42. Tak kena terpengsan lagi. Sampai ke hari ini, saya masih boleh ingat suasana dalam dewan kuliah tu, bau dewan kuliah tu, bunyi riuh rendah kawan-kawan tengah ambil balik kuis tu, dan Prof Aziz sendiri yang duduk kat depan tu tengah agih-agihkan kertas. I masih boleh ingat lagi. The suasana tu, the whole wayang minda tu is so vivid, so clear, macam baru berlaku semalam. Dan I pegang kertas tu, kertas jawapan I yang 42 markah tu, terkejut lah. You see, that was within the second week of my time in the university. Baru minggu kedua. Kalau ikutkan hati, frustration, tukar cita, saya tak pandai lah. I'm not made for university. Tak boleh masuk university ni. Saya hebat je kat poli. Bila masuk university, I ni siapa? Tak pandai. Give up. You see, second week in university, doing a subject I have done before, doing a subject I have passed in Polytechnic, doing a subject I've been taught well in Polytechnic. Yang ajar saya hydraulic, Encik Zaidi. He was a very, very amazing teacher. He taught me so well. And I learned well. I did well sebenarnya. Masa tu tak boleh faham. Tak boleh nak brain macam mana boleh dapat 42 markah ni. But then, as we said, when something doesn't kill us, we come out a bit stronger lah. Macam tu. Masa tu boleh fikir apa? Masa kecil lagi, muda lagi, tak matang sangat. Agaknya tak adalah fikir nak bersyukur sangat apa sangat. Cuma ingat, takkan nak quit sekarang. Sedih-sedih lah. Balik asrama, nangis kejap lah. Tak payahlah nak tinggalkan universiti. It's just a quiz. Cari jawapannya kenapa boleh silap, macam mana boleh dapat 42 markah ni kan. Lepas tu tak ada lagi 42 lah. Trust me, lepas itu, in Prof Aziz punya hydraulic class, tak ada lagi less than 80 tak ada ya. Is A and above ya. Tak ada. Macam tu ya. So you see, pause sekejap. Satu kegagalan yang kecil. Buat kita masa tu, pada saat itu, kena tamparan tu, memang terguling-guling, rasa nak give up je lah. Sudahlah, tak mau dah lah. Memang I tak pandai, tak layak dan sebagainya. Tapi kalau kita pause sekejap masa tu, kata tidak, it's okay. Ya, sangat sakit. Ya, 3 hari saya berkabung. Okay, 3 hari. Lepas tu, I akan bangkit. Sebab apa? Sebab saya bersyukur. Sebab saya bersyukur ada peluang masuk universiti. Bukan senang masuk universiti. Kita dari poli ni, bukan senang-senang masuk universiti. You know the rule, right? You must be a good student. Your results must be of certain pointer. You must have outstanding punya performance. Koku outstanding ke, you pelapis tak tinggi ke, you main tenis untuk you punya poli ke, things like. Buat you luar biasa dari orang lain. Sebab you dapat usaha kat poli ni, baru dapat masuk universiti. Bukan semua orang masuk universiti. Dah masuk universiti, dapat scholarship pula, masuk ke KPM dan scholarship. Takkan nak patah balik sekarang? Kalau keluar dari universiti, nak buat apa sekarang? Just because of one quiz? Seriously? Saya bersyukur. Mak ayah susah payah ni. Scholarship kata dapat, duit belum masuk. Mak ayah beribu habiskan tu masuk universiti. Universiti punya yuran berbeza je dengan poli. 3 kali ganda saya rasa. Asrama lagi. Jadi kan, tak boleh jadi ni. It's not the end of the world. Tengok sebelah tu, alah kawan dapat 20 markah, okay je. It's not nice to be like this. Tak apalah. Jadi okay je. Tak apalah, lepas ni kita belajar. So remember, bila kita diuji, bila kita nak uji tu, apa jadi macam tu, sedih, marah, frust, rasa nak give up.
Berhenti sekejap. Berhenti sekejap. Undur sekejap. Dan ingat semula apa yang kita ada. Ingat semula apa yang kita ada. Then it will take away the pain a bit. Ingat apa yang ada. To be grateful. Kalau tak boleh nak ingat apa-apa dah, ingat mak ayah lah. Tak boleh ingat apa-apa dah, ingat mak ayah. Betul ke? Nak give up? Betul ke? Nak marah tengah ni? Kesian mak ayah. Kesian harapan mak ayah kat kita. Macam tu. Boleh? Okay, so now let's move on to this the crux of today's presentation. You see, I'm sure you have gone through many talks, many seminars on apa benda tangga kejayaan, usaha tangga kejayaan. Alright, you have gone through a lot of motivational talks on how to be successful, macam mana berjaya lah, belajar cemerlang lah, menjadi pelajar cemerlang dan sebagainya. I don't want to give you another motivational talk. That's why I requested Puan Aziza, when we first talked about this, planning for this talk for you, talk about, we don't want to say motivation. Because students dah muak dengan perkataan motivation is another motivation talk. Pandailah si motivator tu cakap, dia dah quote-unquote berjaya, dia boleh lah cakap, dia senang lah cakap, dia kan profesor. Kalau saya sebagai student macam ni, Pak Amor fikir macam tu juga. So it's okay to think like this, it's normal. Apa lah nak, asyik cakap benda macam ni. So kita bincang-bincang, kita setuju, inspirational is better. So macam yang Puan Moderator, Puan Sarina sebut awal-awal tadi kan, ni sesi perkongsian. I'm here to share with you. I'm not here to teach you. I'm not here to motivate you. Whether or not you find what I say relevant, whether or not you find what I say inspiring for you, it's up to you. I'm not here to motivate you. That is not my job. And that is not my purpose of being here. Who will keep you motivated? Nobody but you. Trust me, nobody. And before we move on in our sharing today, I would like to say something to you which I read this morning, and I'm very grateful I terbaca pagi ini. I akan susun atur benda ni semula untuk you dalam bentuk soalan. Anak-anak pelajar kan, listen carefully. Bila you tengah buat ujian, pensyarah bagi ujian, ada tak pensyarah bercakap-cakap dengan you? Ataupun pensyarah diam je? Yalah, kalau you angkat tangan tanya soalan, dia jawab lah. Tapi kalau tidak, diam je, sunyi sepi je, pin jatuh pun boleh dengar. Right? Bila you diberi ujian dari pensyarah diam sepanjang ujian tu. Waktu nak bertanya tu sudah berlepas. Waktu ni bukan waktu untuk tanya-tanya minta jawapan, bukan. Right? So when you are in a test, the person who is testing you is silent. Similarly, bila kita dalam kesusahan atau kita rasa kita dalam kesusahan, contohnya belajar terbuntu ni, buat projek tak tahu macam mana ke depan lagi, buat assignment ni stuck ni, baca-baca geoteknik ni, design calculate bearing capacity, footing ni tak pandai ni, stuck ni. Pause sekejap dan tanya diri you, I tengah diuji ni, this is a test. This is a test. And because it's a test, it is very quiet. Yang kita tanya tu tak akan menjawab tu ni. It's silent. Sunyi sepi senyap je. Tapi tak maksud dia tak dengar. Do you get what I mean? When you have test, it's always silent. But it doesn't mean that your questions, your worries, your frustration is not heard. It's not heard by the person who is testing you. Okay? Bila kita rasa kita diuji, bila kita rasa kita dalam kesusahan, bila kita rasa kita sedih lah, bila kita, dan kita minta-minta, normal say we pray, minta tolong, tak ada jawapan pun, tak ada pun pertolongan. Ingat balik, bila kita buat ujian dalam kelas, ada ke pensyarah cakap dengan kita? Tak ada, diam je. Same. It's the same scenario. Okay, so let's move on and look at this structure of things. Hopefully, this will be meaningful to you, and hopefully it will leave an impact on you so that you know how to move on from here. All right, next slide, please.
We call this the logical levels of change. Right? Logical level. Kita orang technical, civil engineering. So we don't like benda yang atas-atas awangan macam tu, kapal-kapal tak suka. Benda-benda biar planted on the ground ya. Kan? Betul tak? Benda-benda yang sama-sama mayang-mayang ni kita tak boleh suka lah. Kita nak benda tu on the ground. We are civil engineers. Benda tu semua kena pasak ke bumi. Semua benda tu biar ada foundation yang kukuh. Right? So we like words like these, logical levels. And these logical levels of change was first proposed by who? Robert Dills. So Robert Dills is an NLP master lah. So if you're interested, you can Google more. What we are going to put in the context today is about change. Right? Untuk nak berjaya, berapa kali kita dengar macam kita, you kena berubah. You tak ubah, tak boleh nak berjaya. Sebab you tak ubah lagi macam ni. Tahun lepas anak bayi macam tu. 2 tahun lepas you pun macam ni. 3 tahun lepas, I rasa you pun lebih macam ni lah. Tahun ni I tengok you, memang sama je lah. You memang tak berubah. Kalau dah tak berubah, apalah perubahan yang boleh dijangkakan? So that's the thing. When we don't change, how do we expect other things to change, other people to change? And I'm sure you have heard of this before. If we want others to change, we have to start with ourselves. We want the world to change. Kita penuh dengan cita-cita tinggi, aspirasi tinggi. When I finish my diploma, I'm going to go and change the world. I'm going to make the world a better place. I akan jadi hebat. I akan gini, gitu. Bagus aspirasi tu. Tapi diri sendiri pun tak ubah. Hari ni gembira boleh cakap macam tu. I'm going to change the world. I'm going to be the world leader. I'm going to do all the good, blah, blah, blah. Besok dah merudum, dapat quiz 42 markah, dah sedih. Dah goyah-goyah dah. Oh, I tak pandai. Mungkin apa tu bungkus beg balik kampung aja. Balik jual burger aja lah. Tak pandai sangat ni. Atau tolong mak. Apa nama tu, jual nasi lemak kat rumah ke. Nampak? If we do not train our mind to be strong, we do not keep our mind in check, in control, then we will never change. We will never change yang permanent. Change yang timbal balik yang kita sebut tadi. Sini dapat quiz 100 marks, gembira, cloud 9. Masuk kelas satu lagi, dapat quiz 42 marks, terus nak mati, nak bunuh diri dah. Nampak tak? Begitu cepatnya we flip. Apa balik nak flip pun tak begitu cepat. Roti canai flip pun lebih lambat daripada you flip. Macam tu lah. So if thinking about it, something must change now. Something. The way we think must change. Otherwise, we will not change. We will not change meaningfully. Our change besok patah balik. Silap-silap patah balik. Ghost town lagi jauh daripada tempat asal dah. Itu yang payah tu. Can you bayangkan? I'm not saying you. I'm saying about all of us. Termasuk diri saya. Ingat I cakap dari awal tadi. Sesi perkongsian. I cakap dengannya, I ingatkan diri saya. I pun belajar juga. Terima kasih bagi saya peluang ni untuk bercakap dengan you. Meskipun kadang I pun rasa bila Ana macam ni macam cakap seorang-seorang. So sesekali kalau boleh you buka lah mic nak cakap, ya saya dengar ataupun you ada soalan, I pun appreciate juga. Sebab kata rasa macam cakap seorang-seorang. Now I understand how this blogger or YouTuber feel. Tapi mereka bagus lah. Mereka boleh cakap macam mereka depan audience. I cakap kerana I rasa I pun macam cakap seorang-seorang. Tapi tak apa. My mom is out there tengah cucuk tanam. Okay, tak apa. Okay, so let's take a quick look at these bulatan macam ni. You nampak kan? The first circle, the outer circle tu is environment. Dia masuk ke dalam behavior, masuk ke dalam capabilities, masuk ke dalam lagi color dapat ubah, tengok kekunian, kejingan tu beliefs, identity, and finally your mission. So this was the original logical levels of change proposed by Dills. Right? If you look at the next slide, ini yang saya nak kongsikan, yang kita perlu fahamkan. If we simplify the way our brain works, there are only 2 parts of it. When the brain is a physical thing, biologically we call it a brain, like a pancreas, like the heart, like the stomach, like the intestines, okay? Mind is when it's functioning. So our mind has 2. One is the conscious, one is the subconscious. And we can liken this to an iceberg. Macam iceberg. Everybody knows kan, iceberg ni dia famous sebab apa? Sebab Titanic. Alright, sebab Titanic, maiden voyage, unsinkable, best ship, blah blah blah. First maiden voyage aja, boom, jatuh. That was in 1941, tak silap saya. Yeah. And all because the captain underestimated the danger of the little iceberg, or rather, the captain overestimated the strength of the ship against the little iceberg. So the keyword is the little iceberg.
The thing is that the captain forgot the little iceberg that was what he saw on top of the water has got a very big body down there. Macam kita tengok gambar raja ni. Kalau sekali pandang je ni memang sangat menakutkan dunia iceberg ni. Bawah tu gedabak, atas tu kecil je. Ini sama macam apa? Kalau kita fikir balik tanaman kita macam lobak. Kalau siapa yang pernah tanam lobak, lobak merah ke lobak putih pun tak apa, mana-mana satu lah. Atas tu nampak kan daun halu-halu cute-cute macam tu kan. Dia korek-korek bawah tu mungkin satu yang besar. Atau ubi kayu kat kampung, saya duduk kat Pak Raja je, kampung aja. Tapi parit penuh dengan ubi kayu. Sebab tu Pak Raja terkenal dengan keripik ubi kayu kita. Nak ubi kayu biasa, nak ubi kayu cheese, ubi kayu kari, apa pun boleh. Nak kari dah tak PKP, kita jumpa, saya bawakan, you boleh sampelkan. Sekarang saya rasa ada 6 perisa terkini dah. Dari 3 tu apa-apa nak lupa. So kira dah lama kenal kan dengan penjual kat situ. Salah satu pengusaha yang agak majulah kat Pak Raja. Jadi kena ada borak dengan dia lah. Jadi supplier semua-semua tu memang ada banyak perisa lah. Macam-macam boleh come out, macam-macam keripik, tapi yang utama tu tetap keripik ubi kayu tu. Sebab tempat kita tu memang subur ubi kayu. Kan pokok ubi kayu tu runcing aja kan, kurus-kurus, daun pun macam kecil-kecil aja. Tapi bila korek ke bawah, tarik keluar, berjunta-junta, besar-besar macam tu. So similar to an iceberg. If you look at the numbers I put in there for you, the conscious mind is just 10% and the subconscious mind is 90%. Ini yang agak mengagumkan. When people found this out. Remember right at the beginning we talked about this, our conscious mind. Banyak gangguan, banyak yang distract kita, banyak yang kita nak fikirkan. Semua itu ada di our conscious mind. So when we say, sorry if you hear a drilling sound, ada orang kat bawah tengah buat renovation rumah. Hopefully it won't last too long. Okay, dah diam dah. Okay. Come again. Tapi kita bersyukur dia bukan nak robohkan apa-apa. Ni sekejap-sekejap dia rasa nak pasang benda ni. Okay. So, right. So this 10% that's up there on the surface. And this 10%, kalau you tengok ada segitiga gambar yang sebelah kanan tu, dia berkaitan dengan apa yang kita kata logical level tadi, benda-benda pasal environment, behavior dan ability. Dan we name this as external. But if you go down the subconscious mind, that is 90%. 90% of the way our mind functions, it actually talk about the values and beliefs, the identity, and also our spiritual or mission in this life. Those are internalized. Renung sekejap kan, saya rasa semua anak-anak kat sini, semua sahabat-sahabat saya kat sini, dah dapat satu gambaran dah what is going to come next. It's like each of these component ni, logical level ni, apa maksud mereka dan di manakah kita berada. Remember, the original name of these logical levels of change. Level tahap-tahap logical untuk buat perubahan. Nak berubah. So, di tahap mana kita berada akan menentukan sebenarnya sejauh mana perubahan kita itu akan berlaku, akan berkekalan, akan berimpak dan sejauh mana perubahan itu akan bawa kita. Dan ke mana nak bawa kita? Nak bawa kita ke arah mana? Kejayaan. Manusia ni, secara fitrahnya memang nak jadi lebih baik. Trust me. Seelok-elok diciptakan manusia kan, sesempurnanya manusia ni adalah nak ke arah baik. Baik itu apa? Kalau masih kat dunia ni ialah usaha ke arah yang lebih baik. Apa yang lebih baik? Yang dikatakan sebagai kejayaan. Sebab itu, takrifan kejayaan ni pun adalah agak subjektif punya. Some people say, kalau besok I dah besar, dah kerja, cukup makan, cukup untuk bawa my family, jaga my family, tak kaya raya pun tak apa. Dah berjaya dah. Didik anak, anak plan, nak 3 anak masuk universiti, okay, bagi saya berjaya. Some people, I nak 3 juta. Kalau tak ada 3 juta cash dalam akaun saya tak berjaya. So, bila dah umur 50, ada 1 juta je, tak berapa happy pun, jadi tak berapa betul dah. Mental breakdown. Sebab kata cita-cita hidup tu tak kesampaian. So, things like that kan, again, it goes back to persepsi. Macam mana kita lihat dunia, apa map yang kita bawa ni, dan map tu betul ke? Reality memang reality absolute. Reality memang macam tu. Pilih bomba kat situ, pilih bomba kat situ lah. Parit ni size 1 kaki, size 1 kaki lah. Right? Tapi you punya plan ni berubah-ubah. And it ties up with the logical level of change that we are seeing here. Okay, so let's look at the next slide. Kalau kita terjemahkan tadi logical level tu, putar-putar macam orbit tu, kita jadikan dia dalam bentuk pulau-pulau. You anggaplah setiap level tu ada satu pulau. So, I dah pecahkan untuk you.
Yang atas tu, baris atas tu, we have environment, yang kita kata persekitaran. The second one is behavior, kelakuan. Ketiga, capabilities, keupayaan. So these are all external and conscious. Ingat, these are at the top of the iceberg. It's a 10% aja. Ini semua benda yang secara sedar kita boleh buat. Sedar kita boleh buat. Yang bawah tu, if you look at it, Puan Neda can click one more time please. Yang bawah tu, yang values and beliefs, nilai dan kepercayaan, identity dengan life mission ataupun spiritual, itu adalah internal, itulah subconscious. Itu berada di bawah, yang 90% tu. Ini deep, ini dalam. Ini dalam. So today, because of the time limitation, and I reckon it is enough untuk anak-anak kita go through the top 3 dulu. The external ones first. You do this because we are talking about this in preparing you for the final exam. Kalau cakap banyak, you pun pening. So, I rasa I nak fokus ke 3 ni aja. And do me a favor, do yourself a favor. Do this. Do the first 3. And then we will see if kita ada peluang, kita jumpa lagi, kita cakap lagi pasal yang 3 lagi. Okay? Right, next slide please. Right, so this is it. I dah besarkan sikit saja. Kokok tak apa perasaan. Kalau nak catat, you boleh catatkan. The first 3 levels of in the logical level is the persekitaran, the kelakuan, and the keupayaan. Ingat, kita namakan benda-benda ni external. These are external. Luaran aja. Kenapa? Nanti kita tengok kenapa dia dipanggil luaran. And they are conscious. Very consciously you can do it. Okay, next slide please. Ini menarik. Ini I hope I bukan cakap dengan bangku sebab dah 1 jam lebih into the talk. People can get bored. Kalau tengok wayang pun popcorn dah habis beli, habis makan. Dah nak keluar beli popcorn yang kedua dah. Mula-mula tak beli 2 lah. So let's look at this. There are chances of success sebenarnya, the chances. So these are the things that we like to say, Jadi I dah kumpulkan you the first one. Kalau kita jenis yang selalu sangat cakap I won't, I can't, I tak boleh, I tak nak. So kita sebenarnya adalah orang-orang yang masih dalam level environment, persekitaran. Tapi kalau kita dah move on, if we look at the next click, we say I don't know how. Ini okey sikit. Dia sedar bahawa saya tak tahu, saya tak boleh. Tetapi saya tak tahu sebenarnya ialah bukan saya tak nak, saya tak tahu macam mana. Ini ada peluang ini ada tambah baik sikit. Sebab dia dah sedar, it's because of my kelakuan. Yang kelakuan I ni yang buat saya tak ke depan ni. Dan the next click, let's look at it. Kalau dia cakap, ini dah sedar kan, tak boleh jadi ni, I kena ambil action ni, kena take action ni. I want to, I think I might learn this. Ini dah masuk ke capability kan. Dah masuk ke arah nak tingkatkan keupayaan. So you see these 3 that we are having here, the environment, behavior, capabilities, relating to the answers or the things that we like to say. Kita biasa suka cakap akan mencerminkan kita dalam kategori mana. Sama macam yang sebelah kanan, kalau you suka cakap I can do this, maksudnya you dah ada values and beliefs, you ada confidence. This is the subconscious level dah. And the next one is if you start to say I am a good student, I am a responsible child, I will do this, I can do this. You see? Then it moves on to identity, and then the next level is spiritual, or we call the mission of life. So by just taking a look at this slide here, kita boleh dapati bahawa I selalu cakap macam ni. Apa-apa aja kalau pasien kata boleh tak kalau buatkan video kecil, video 3 minit je tentang you punya projek ni, supaya tak adalah kita ada report bersalah, ni pun dah tak face to face punya learning, banyak online, okey lah. Nanti you present berjam pun, you pun boring, I pun boring, dan you semua tak ada bersama-sama nak present apa macam ni kan. So you buat video recording lah 3 minit je. Alah, jawapannya, saya tak tahu. Saya tak mau. Saya tak pandai. Ni memang level-level yang bawah tu, environment, behavior. Saya boleh cuba belajar. Apa kata kita belajar guna Powtoon tu, boleh lah. Tengok tu boleh buat animasi yang simple-simple tu. See? Dah mula sedar dan mula ke arah apa? Nak ke arah capability. Nak ke arah tambah baik keupayaan. Nampak? So this is just opening. Next slide please. This guy is Chris Okazaki. Again, one of the pioneer NLP masters in Japan. He learned from these top gurus in the States where
this neuro-linguistic programming was first introduced kan. Ada peluang lain kali kita kongsi lagi the teknik-teknik minda yang datang daripada this knowledge called the NLP ni. Tapi cuma I nak simpulkan lah apa yang Okazaki dah dapati daripada kajian dia. Tengok baik-baik ya, baca baik-baik. 90% of people are actually in the environment punya logical level punya. Maksudnya, you, I, dia, mereka, keluarga mereka, most of us are actually in the environment punya. Nanti kita tengok apa maksud environment ni lah. Hint sikit, tip sikit. Apa yang berlaku sekeliling kita, kita sangat terpengaruh punya. Sangat terpengaruh. Pandang aja, terganggu. Lihat aja, tertarik. Macam itulah. Right? Second point yang Okazaki cakap adalah apa? Dia dapati 5% saja orang yang dalam kategori behavior and capability. Wow. 5% ni yang dalam peringkat 2 dan 3 tu, yang kelakuan dengan keupayaan tu 5% je. Entahlah berapa persen yang keupayaan. Entah-entah 4% adalah masih kelakuan dan 1% yang capability. Rarenya orang-orang ni. Dan yang lagi 5% tu ialah apa? Hanya tinggal 5% tu ada di kategori yang internal atau subconscious tu. Di mana orang-orang ni lah yang selalunya dalam hidup mereka dapat buat perubahan yang sangat luar biasa. Dapat mencapai benda-benda yang luar biasa. Dapat buat benda-benda yang orang semua kata tak mungkin, tak boleh. So these are the people yang dapat buat perubahan yang mendalam, yang bermakna dan berkekalan. So just by looking at these statistics daripada Okazaki dan kajian ni, kita boleh buat satu kesimpulan kecil lah. Kita kan orang sains, orang teknikal, kita suka buat kesimpulan based on data yang kita ada. So data ni tunjukkan apa? Patutlah orang yang betul-betul berjaya tak ramai. You see? Sebab apa? Just look at the numbers here. Sebab dia kata, you nak berjaya, you kena berubah. Mula dengan diri you, kita kena berubah. Dan kalau kita sendiri buat perubahan pun goyah, hari ni macam ni, hari ni macam ni, besok kat sana, lusa tak tahulah ke, marik kot. Oh payah tu. Hanya orang yang sangat tetap, sangat-sangat tetap. Dia tahu apa yang dia nak. Dia go into dia subconscious mind yang sangat-sangat powerful. 90% tu, all the potential kat dalam tu, dia keluarkan, timbulkan. Dia akan dapatlah perubahan yang mendalam, profound, meaningful, bermakna dan berimpak, akan berkekalannya. And there's only 5%. Do we want to be in the 90% yang masih kisah tentang apa yang I nampak, apa yang I dengar, apa yang I rasa, yang most probably pun salah. Ingat persepsi? Can you see? Right? So everything has a reason punya. Everything can be explained punya. Alright? So from this little information that we gather, we can see, patutlah yang betul-betul berjaya tu sikit sangat. Alright, so now let's move on into each of the 3 categories that we talk about. The first one, environment, as a entry level lah, tak mahu cakap lowest level lah, entry level lah. Yang dikatakan logical level yang persekitaran. Apakah ciri-ciri dia? Mari kita tengok adakah kita dalam golongan ni sendiri, nilai sendiri, okey, tepuk dada, tanya selera, ukur baju, dipandang sendiri, tak payah sibuk-sibuk, WhatsApp kawan sekarang, you mana satu tak payah, ini pasal diri kita, okey, this is not about other people, tak payah kepoci-kepoci, jaga diri sendiri aja. Ciri-cirinya, dia play safe, low risk taker, tak ambil risikonya, avoid change, tak suka perubahan, tak mau perubahan, go with the flow. Ini siapa cakap? Dory cakap, go with the flow. Jangan menongkak arus, jangan pandai-pandai. Cuba sangat-sangat dahsyat ni. Sangat usaha untuk fit in and blend in. Sekarang semua orang suka pakai polka dot. Pink dengan putih. I pun kena pakai pink dan putih ni. Sekarang semua orang ada iPod. I pun kena ada iPod ni. Tak dapat beli yang tak mampu beli yang original, tak apa. Pergi petaling street beli yang fake lah pun tak apa. Dia akan avoid getting into the spotlight. Jangan nampak saya. Kalau masuk kelas, duduk belakang sekali. Kalau ada bucu yang boleh buka gerobok, duduk dalam, dia duduk dalam gerobok kot agaknya. Tak mau in the spotlight ni. So, fikir-fikir sekejap. I macam ni tak? I play safe. I take low risk. I don't take risk. I don't like changes. I avoid changes. I go with the flow. Everybody says it's good. I go. I say it's good. I go. Everybody says it's bad. It's bad. I also say it's bad.
I try very hard to fit in and blend in so I don't stand out like sore thumb that nobody will see me. And then kalau dalam kelas ternampakkan sana nanti asyik kena panggil je. So I avoid the spotlight. Alright, next, let's look at it. Bukannya semua tak bagus. Okay, kalau orang yang dalam kategori ni in the persekitaran punya level, so there are some pros as well. Let's look at it. Kalau dia dalam level ni, tapi dia jenis proaktif, okay juga. Let's look at the next slide. Okay. Kalau dia dalam kategori ni, tetapi jenis proaktif, dia akan adapt and accept. Dia senang adaptasi diri, dia senang terima keadaan dan dia blend in, dia senang. Maintain status quo, don't change. Dia boleh maintain je, dia okay, dia tu tak boring pun, dia okay je dalam keadaan yang sekarang ada ni, okay je. Actively thinking of how to fit in better. Selalu kalau persekitaran ubah je, jangan macam I kena sesuaikan diri sekarang. Macam mana I tak nampak macam I ketinggalan, tak nampak macam I lain dari ni. Contohnya, sekarang popular semua orang pakai jeans yang koyak. Sebelah kiri lutut bawah 2 inci. Uish, I punya atas peha, bahaya ni tak boleh. Kena potong satu lubang, tepuk satu lubang di bawah lutut kiri, 2 inci dari lutut tu ya. Atas tu tampar balik. Itu dahsyat lah. Kat Poli tak boleh pakai jeans koyak, tak boleh. Zaman saya pun tak dibenarkan ya. So ini contoh aja. So dia akan cuba aktif ni, so aktif berfikir macam mana, peka apa yang berlaku kat persekitaran dia, pastikan dia ikut. Feel safe within the boundary. Ini dia sendiri setkan sendiri boundary, sendiri sempadan. Jangan terkeluar tamang duduk dalam ni. Freedom is security ya. Freedom dengan kata kebebasan ni dengan keselamatan dan selamat. I free apa? I buat apa I suka apa. Tapi yang I suka tu amat terkongkong, terhad. Bukan terkongkong lah, terhad ni. All provided for, stay put. Semua dah ada kat situ. Asalkan I tak keluar daripada kepompong ni, tak keluar dari kawasan ni, I selamat, I okay. Semua benda ada. Ada sikitnya. No worries, be happy. I letak question mark ke belakang. No worries, be happy. Sebab macam tu lah tak gerak ke mana-mana. Kat situ aja, hydraulic ni, first quiz 42, second quiz 41, first test 52, second test 53. Okay lah, cukup makan. I dah kira dah, I punya course assignment, lulus saja. Final exam, 40 markah, I dapat 20 cukup. So, I target 2 topik je. 2 topik I tak nak jawab langsung. See? Campur semua. Bolehlah, coursework tu 60 markah, I boleh dapat 25, final dapat 20, jumlah 45, lulus apa? No worries, be happy ya. Okay, let's look at the next slide. Apa kata kalau dia duduk dalam logical level persekitaran, sangat dipengaruhi persekitaran ni, tapi dia pasif. Ini ada sikit risau. Find excuses. Hati tu nak sesuatu, nak buat sesuatu pun cari alasan. Tak payah buatlah, you tak pandai, bahayalah, nanti you jatuh. Tak payahlah. Non-challenge. Non-challenge means sambil level. And complacent. Complacent means selesa je. Sambil level. Buat apa pun, lebih kurang je. Ini buat lebih-lebih, buat saya tak comfortable. Ini saya contohnya. Petang-petang, selepas pukul 5, balik ke asrama, memang saya akan buat teh, minum teh sambil tengok TV. Atau tengok Netflix lah, okey lah tengok Netflix lah. Sampai pukul 7, sebelum nak mandi, nak solat ke apa-apa lah, nak dinner ke apa-apa lah. Right? So pukul 5 sampai 7 tu, memang saya duduk atas katil, terbaring, ataupun duduk depan komputer, relax. Tiba-tiba kawan kata, kita kena riadah lah, jom kita pukul 5 sampai pukul 7 tu, jom kita pergi jogging, jalan-jalan, main bola ke apa. Tak payahlah. Tapi roommate dah asyik panggil, okey lah, layan lah. Dia pun pergi. Orang jalan 5 sampai 7, dia pukul 5, jalan 5.30, dah panas lah, sakit kaki lah, PoliPD tu ada cerun. Kan? Sudahlah, nak balik dah. Ataupun, teman-teman 2 hari, 3 hari, hari ketiga, sudahlah, tak pergi dah. Sambil level. Tak akan berpanjangan sebab dia masih nak kembali ke keadaan yang selesa. Yang 5 sampai 7 ialah waktu saya relax, tengok TV, terbaring-baring, terguling-guling atas katil. Dan lebih dahsyat lagi, dia ada tendensi untuk dalam frame yang blaming and discouraging others. Kalau blaming means, kalau dia tak boleh buat apa-apa, dia salahkan orang. Itulah mak ayah saya dulu, masa saya kecil, gini. Itulah pensyarah semua bagi banyak saya kerja, sebab tu saya gini. Itulah groupmate saya tu, selalu tak bagi kerja sama, sebab tu saya gini. Semua salah orang. Dan bila orang lain nak cuba sesuatu, dia jangan buat, bahaya tu. Jangan, you lupa ke? Hari tu kita cuba dah kena marah. Nak buat macam ni, jangan. Hari tu kan kita dah buat, dah tak boleh. Pensyarah tu nak kata kalau nak cuba memang ada risiko. Tengok. Dia menghalang orang lain. Dia tarik-tarik orang lain supaya jangan buat. So blaming
dan discouraging. And the words orang macam ni akan selalu dengar dia cakap, I don't have the time, I tak ada masa lah, I tak pandai lah, I tak ada confident lah, I tak ada duit. Atau this tidak mungkin ini untuk saya. Atau kalau dalam grup ini tak mungkin untuk kita lah, tak payah fikir lah. Ini bukan kita, ini untuk orang have-have contohnya. Berapa kerap kita cakap kata-kata macam ni. Perkataan-perkataan yang kita tuturkan secara fizikal, kadang cakap dengan diri kita, tapi cakap keluar, dengar, atau kita cakap dalam hati kita. Itu lagi bahaya. Yang ingat, kata-kata yang kita berkata-kata when we speak, you speak two ways. One, you speak outwardly. You hear words. I'm talking to you now, you hear words. And you are speaking quietly. I'm sure when I'm talking to you, you are going through this life, ada waktu you dengar, ada waktu you tak dengar, ada waktu you ada kat sini, ada waktu you tak kat sini, tak apa. I pasti you pun bercakap-cakap dengan diri you. I pun macam ni lah. Betul lah. Ataupun, apalah penceramah ni listing je. Banyak ni nak cakap, banyak slide lagi ke? Pun bercakap-cakap, nampak tak? So the words that we say to ourselves, bayangkan, kita asyik cakap benda-benda yang buruk tu. I tak pandai lah. I tak confident lah. Tak mungkin lah ni. Tak mungkin saya boleh buat. Saya pointer pun 3 je. Boleh lah dia 3.7. See? So, ini saya simpulkan ya. Yang kalau kita dalam level persekitaran ni, dalam gambar raja yang seterusnya. Alright. Yang ini I minta bantuan Puan Haida. If we look at this kan, ibarat orang-orang dalam kategori ni, ibarat apa? Ibarat ayam-ayam duduk dalam reban yang cantik. Tengok cantik dah reban tu. Bukan reban biasa-biasa tau ni. Ada 2 tingkat lagi. Atas tu ada tingkap lagi. Tetapi tetap berjaring. Tetap dilindungi. Jadi bila ada anak-anak ayam yang baru menetas, tak besar sikit, tengok kalau cakap dengan mak ayam, I nak keluar. Mak ayam cakap, oh jangan. Kalau ada bahaya. Ada itu apa? Fox, serigala. Gigit kan? Jangan. Kalau tangkap helang kan? Jangan. Kalau tu ada ular, kena gigit kan? Termakan, terkena. Dan kalau keluar dari pagar rumahnya ada pagar, apa nama tu, apa ladang ni, keluar tu buat kereta kan? Kena gilik kan? You see? So, kalau kita duduk dalam logical level persekitaran ni, kita akan ada tendensi untuk lihat segala faktor di sekeliling kita dan menjadikan faktor-faktor tu alasan untuk jangan keluar. Jangan buat apa-apa yang lain daripada biasa. Iaitu jangan berubah. Jangan berubah. Kalau dah setiap subjek pun markah tu, kuis ujian pun lebih kurang tak lebih 60 punya, okey dia cukup makan, dia ada kira lah. Kalau setiap subjek pun coursework you bawa masuk final exam tu, you cukup 25, cukup settle. Sebab nanti final you cukupkan 20, you semua subjek pun dalam 45 markah, 50 semua lulus. Chill. Markah lulus 40 je. Chill, tak ada masalah. I pun nak tolong kirakan lah. Kalau setiap subjek tu you dapat 45 sampai 50 markah untuk setiap subjek. Setiap subjek. Sepanjang 6 semester mengaji kat sini, you tetap akan ngam-ngam lulus. Poli tak boleh gagalkan you. Kalau macam tu, apa maksud taklif kejayaan ni kepada kita? Alright, so that is persekitaran, and we are so easily influenced by apa yang orang cakap dengan kita, apa yang kita lihat orang lain buat, apa yang kita rasa orang fikir pasal kita, dan apa yang kita fikir-fikir persepsi kita tentang apa yang tengah berlaku di sekeliling kita. Pensyarah tak suka saya. Sebab tu subjek ni I tak pandai. Kawan-kawan saya untuk subjek ni tak best lah grup ni. Ni grup geng-geng I. Ni pensyarah. Pilih ni grup ni I tak suka ni. Mereka ni buat saya lambat. Sebab tu I punya projek semua tak elok. Tapi LI. I dah kata lah anak LI kat KL. Mak tak bagi. Tengoklah LI kat kampung ni belajar apa. Salahkan mak. See? It's all very environment punya. Semua di persekitaran. Dan persekitaran tu tak jauh pergi pun. Situ je. Pergi balik situ je. Sebab dia ada sempadan. Ingat, kalau orang yang dalam level persekitaran ni, dia sangat-sangat letakkan sempadan. Dan dia tak akan keluar dari sempadan. Dia akan macam ni. Ingat reban ayam ni. Yang mewah, cantik dan hebat lah. Dan dalam tu ada aircon kot. Ayam pun terbakar ni. Bulu lepas. Panas. Alright, so let's move on to the next level. Which is behavior, kelakuan. Okay. What if we are in the kelakuan punya level? Next level lah. Kononnya elok sikit lah. Okay. Apakah ciri-ciri dia? Cuba kita baca.
Kalau dalam kategori ni kita sedar lah, kita sedar limitasi kita sedar dia punya boundary tu, kita sedar. Dan kita ada keinginan lah, ada bisik-bisik hati ni, nak break out lah, nak keluar dari kepopong ni lah. Takkan macam ni aja, boring lah macam ni aja, tak ke mana ni, kena keluar dari sini, saya kena ubah. Eager for change. Dia ada perasaan uja, kerana ada perasaan tu timbul, uja, excited, nak ubah. Looking forward to learn new things. Dia ada perasaan nak cuba, nak belajar benda yang baru, and ada kemampuan dan kesediaan, ready to take risk and handle the risk as a handle. Dia tahu akan ada risiko bila dia nak break out macam tu. Dia tahu dia akan ada risiko bila dia keluar dari kepompong ni. Dia tahu akan ada risiko, ada uncertainty, ada worry, akan ada ujian lain akan timbul bila dia cuba buat benda baru. Tapi dia okay, dia boleh ready, dia boleh mentally ready. Akan berlaku ni, akan ada ujian, okay, I akan cuba atasi. Nampak? So let's see, kalau orang dalam kategori kelakuan ni dan dia jenis yang aktif ni, dia proaktif punya, apa dia akan buat? Cuba kita tengok kalau kita dalam kategori ni. Next slide please. Okay. If we are in the kelakuan punya kategori and we are proactive, what would we do? Look, eager and excited, take action. Nak take action ni, excited ni. Dia akan ayat-ayat ni lah, let's do it. If we don't try, we'll never know. Jom kita buat, kita cuba je lah. And dia ada tendency untuk rasa guilty bila dia tak buat apa-apa. Sebab dia jadi satu kelakuan. Kelakuan means what? Kelakuan dah ke arah habit. Habit means what? Kebiasaan. Dah biasa pukul 5 sampai pukul 7 dia pergi jogging kat padang, lari beriadan kawan. Hari ni makan kari pak, besok makan kari pak, lusa makan kari pak. Jangan kata tak terasa apa-apa. Seluar kain semua dah rasa ketat dah. So dia ada rasa guilty bila dia tak buat benda yang dia biasa buat. Dia patiently keep at the meal. Orang-orang macam ni, dia sangat tabah dan sabar punya. Hard worker. Dia boleh buat benda yang sama, ulang-ulang buat, dia okay je. Sebab dia tahu apa? Sebab dia percaya. Dia percaya bahawa practice makes perfect. Practice makes perfect. So, you akan tengok sekeliling you kan, kalau you rasa you punya kategori macam ni lah, you akan terbayang kawan-kawan, ada setengah kawan you yang jenis yang mesti, dia selalu last one to leave the workshop. Last one to leave the lab. Kenapa? Dia tengah kaji lagi benda tu. Bila tengah buat lab, ramai banyak, 4 orang satu kumpulan, 4 pasang tangan nak sentuh alat shear box tu. Mana peluang dia nak tekan? Dia semua dah bersurai, dia minta izin bersurai, dia stay back, tolong kemaskan. Masa tu lah dia susun balik. Dia cuba tengok. Dia cuba. Dia hard worker. Kalau dalam group projek ke apa, mungkin you dapati. Mungkin itulah diri you. Mungkin itu adalah groupmate you. Yang memang tabah punya. Report ni pensyarah kata, okey dah. Tapi kena format semula ni. Kena kemas ni. Format ada markah ni. Dia kata, tak apa saya yang buat. Berjam dia buat tu. Betul kan tu? Berjam, sabar dan tabah. Betul kan? Setiap jida tu disamakan. Setiap plot tu disamakan dan Excel baru export masuk dalam Word document. Orang-orang macam ni memang sabar dan tabah punya. Dia boleh. Dia apa? Dia gigih. Gigih. Dia persevere. Remember we say to succeed, one of the criteria is they persevere. Tabah dan gigih. Genggam bara tu sampai berlubang tangan. Macam tu. And look at the last line. Orang-orang dalam kategori ni ada harapan. Sebab dia dah mula tapping at the door of potential. Potensi diri kita ni, kita tak tahu apa kita mampu buat. Kita tak tahu. Kalau kita semua mampu, I give you an example. Kalau kita semua tahu dan tahu kemampuan, tahap kemampuan kita, tak ada kita climb the Mount Everest. Kalau kita semua dah tahu, sangat tahulah tentang tahap kemampuan kita, tak ada kita sampai ke bulan. Kalau kita tahulah, sangat tahu kemampuan kita, tak ada anak-anak ada di politeknik sekarang. Cuba fikir balik. Masa you buat PT3, lepas tu, okay, patah balik, you buat PSR. You tahu ke you akan masuk poli? You tahu ke you akan layak masuk poli? Bila you buat PT3, you tahu ke you akan layak masuk science stream? Akan buat fizik, kimia, supaya layakkan diri, kelayakan minimum, kelayakan asas untuk masuk ke program kejuruteraan. Bila you buat SPM, you tahu ke kemampuan you untuk masuk ke poli? Bila masuk poli, syukur, sangat grateful lah dapat masuk poli macam tu. You tak tahu. So sebenarnya dalam proses tu, dalam kita menjadikan tu satu tabiat, satu kelakuan, we are already moving towards tapping at the door of potential dah. Tap, knock, lembut-lembut dah. Okay, the next slide, let's look at apa kata kalau dalam kategori kelakuan tetapi alamat pasif pula. Dia akan ada cenderung cakap,
alah bahaya lah, banyak risiko ni, boleh buat tapi bahaya lah, so agak-agak live within control, dalam terkawalnya, sangat terkawalnya hidup dia tu, adapted to great extent. So dia boleh jadikan satu habit, dia boleh tambah baik sikit, tapi situ aja lah, dia mungkin berhenti. So dia rasa comfortable, dia masih dalam boundary tu, masih comfortable lah. Yang keluar lah bahaya lah, sikit-sikit sudah. Upgrade sikit lah, upgrade sikit. Habitual sense of freedom. The freedom, banding dengan yang sebelum ni, yang di freedom yang dikatakan kepompong yang memang sangat-sangat terkongkong punya, tapi dia suka, yang selamat, macam selimut. Tapi yang ni besar sikit boleh kepompong. So dia rasa, the habitual sense of freedom. Dia rasa bebas tu, bagi mungkin orang lain tengok, masih dalam boundary tu. Tapi bagi dia, dia okey. Sebab dia dah habitual, dia dah selesa dengan kepompong yang dia dah bikin dalam diri dia. Sempadan yang dia buat dalam diri dia. And these kind of people, in this category, they are very good at routine. Macam dia hard worker. Buat benda berulang-ulang dia okey, bertubi-tubi dia okey je. Sebab apa? Benda tu dia menjadi kelakuan dia okey je. Alright? The last line is important. There is a possibility, there's a great possibility, people in this category are skilled but not skillful. They are not unique. Itu bahayanya. See, itu bahayanya. Itu kemungkinan limitasinya untuk nak gerak ke atas lagi, ke depan lagi. Skilled but not skillful. Berkemahiran, pandai buat ni, pandai. Tapi tak skillful. Skillful means what? Able to do many things. Able to do something exceptionally well. Buat cakap benda simple. Kita semua buat mak-mak kayu masa kita year 1 sem 1. I enjoy all the mak-mak, the workshop, so I would say that mak-mak ikat butter. Okay, mama ikat butter. Ikat butter. First time, you ingat tak first time you pegang butter tu? Baru tahu berat butter sedemikian, baru tahu. Baru tahu butter tu ada beberapa jenis, ada yang berlubang, tak berlubang. Baru tahu butter ni ada colour lain-lain. Colour lain-lain sebab tanah dia lain-lain, bila bakar dia mineral tu berubah, so lain colour. Lepas tu nak ikat butter ni. Nak ikat butter kena banjur mortar ni. Kita tak buat betul-betul mortar simen nanti nak robohkan, so mortar kapur je. Banjur pun tak senang, banyak sangat air cair ni. First time. So bila dah satu semester buat, skillful dah. Hujung semester nanti pandai dah, banjur letak berapa air, berapa pasir tu, dah tahu dah. No hal. Dah tak. Dan dua orang pelajar, seorang tu memang sepanjang semester tu buat butter tu, bancuh lah, letak, susun, ikat. Seorang lagi tu memang dia tahu susunan dia tak berapa elok sehingga renyit. So dia selalu stay back. Dah habis kelas tu, dia akan stay back, minta izin pensyarah 1 jam lebih, dia akan stay back, dia buat semula, dia robohkan yang dia dapat, dia susun semula, buat dengan elok-elok. Sampailah dia rasa okey lah, 80% macam dalam gambar raja, tak sengit sangat lah. Kalau kata herringbone lah, Flemish lah, jangan lain sangat ukuran tu betul lah, susun tu. So dia menjadi sangat skillful. But very skillful in what? Very skillful in the bricklaying aja. Maybe very skillful in susunan Flemish aja. Sebab dia spend a lot of time doing the Flemish thing. Lain-lain tu mungkin untuk belajar buat arch tu, kena letak ada acuan, kena ikat betul-betul susunan dia supaya dia bertembung kat tengah, the keystone kat tengah tu, itu dia tak pandai. Contohnya, not skillful. You see? So if you look at the next slide, I would like to highlight to you what is the danger. What is the danger if we stay in this category? Apa kesannya kalau kita duduk kat kategori ni, tak gerak ke atas, dan kita teruskan macam ni, apa kesannya kepada kita dari segi usaha kita ke arah kejayaan? This is a pie chart to show you the 24 hours being divided in 3 parts. So 8 hours, that is 1/3 of the time kita tidur. Itu wajib. Kalau you tidur 4 jam tu, you cuba pulun dan ganti balik lah. Sebab memang kajian saintifik menunjukkan anybody who sleeps less than 6 to 7 hours, ideally adalah 8 ni sebenarnya. Lama-lama pendek umur ya, so pandai-pandai lah, adjust sikit. 8 hours of sleeping, itu wajib. Okay? 8 hours of learning. Learning ni termasuklah P-class. You bayangkan ya, you start class pukul 8 pagi, pukul 5 baru balik. Itu dah 8 jam dah. Bila nak buat assignment Bila nak buat assignment, bila nak buat lain-lain benda, itulah yang tinggal 8 jam lagi. Yang warna biru tu you tengok. You kena buat homework, you kena ada recreation activities, takkan duduk situ kan. Tak keluar bersukan, tak keluar main bola, tak keluar berkawat, duduk dalam bilik, makan karipap, minum teh sambil mengumpat, mengayang ketupat, pun kira riadah jugalah, walaupun riadah tak apa-apa sihat. So nak relationship building, bila ada relationship building tak semestinya ialah suruh pergi berpacaran.
Kalau kawan-kawan tu kan manusia makhluk yang bersosial kan, hidup bersosial, hidup berkumpulan. So kena ada interaksi dengan orang, takkan duduk seorang-seorang kat bilik nanti itu orang lain panggil ambulans datang, itu tak pastilah. So kalau you look at this pie chart kan, semua orang 24 hours a day. Mana ada masa lah? Mana ada masa ni? Kalau asyik macam ni aja, nak ubah macam mana? Nak ubah macam mana? So di sinilah kita nampak bahawa ini ibarat apa tau? Ini ibarat masa tu nombor satu, masa memang sama. Tapi kenapa ada setengah orang dalam masa yang dia ada tu, dia boleh siapkan banyak benda. Ada orang tu masa yang sama tu, apa pun tak siap. Nampak macam sangat busy, tapi apa pun tak siap. Ada yang nampak biasa-biasa je, tapi kerja siap. Banyak kerja dia siap. Hujung minggu 2 hari, Sabtu Ahad. Baju dia siap bersih, siap basuh dah. Ya, saya tahu tak boleh kita semua simpan baju hujung minggu baru basuh ya. Jeans memang pakai 2 jeans, pakai seminggu tu biasa. So, orang lain memang tak apa suka dampingan dengan kita sangat lah, orang program lain sebab mungkin ada sikit bau sebab dah pergi lab, pergi workshop semua kan. Especially year 1, sem 1 banyak workshop tu, pipe, butter, kayu, and so on. And we do our ukur kan, survey, so we sweat a lot siva agak main kotor sebenarnya lah. And so tapi budak ni katakan, weekend ni siap semua, baju semua dah iron lah. Is ni dia pergi sekolah, memang nampak kemas saja. Ber-iron punya ya, baju-baju t-shirt ber-iron. Tajam lah tepi ni. Sentuh terpotong jari je. Kasut semua bersih je. Bukan tu aja, homework memang siap. Pensyarakat suka bagi homework seminggu kena hantar kan, assignment kan. Siap memang hantar. Yang seorang lagi tu, dah lah baju bengkel tu nampak sangat tak basuh berbulan sebab bau dan nampak lah tompok-tompok tu. Macam-macam lah, tompok simen ada. Tompok apa nama tu sepihan-sepihan kayu, habuk kayu ada, macam-macam lah. Ingat macam happy, bangga, better scar, tapi sebenarnya orang tak selesa, berdampingan, bau kan, baju tu kotor. Tak jaga personal hygiene pula. So, masa yang sama, jumlah waktu yang sama, jumlah masa sama. Macam mana seorang boleh siap lebih banyak benda, seorang tu terkial-kial tak siap-siap. Ini berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan the next level we are talking about is about capability lah. So we look at the next and the last level that we want to share today, capability. Kalau dah ingat kembali yang tadi tu, 24 hours a day, dah 1/3 kena tidur, 1/3 pergi kelas, 1/3 kena kerja segala-gala. Macam mana ni? Jadi kalau nak berubah, nampaknya kena ubah dari segi keupayaan. Kena ada kemahiran tertentu ni supaya boleh uruskan masa dengan lebih efektif. So let's take a look keupayaan ni. Apa maksudnya? Right. Okay. Dari segi ciri-cirinya, kalau kita dah move up ke kategori yang highest level dah, in the conscious level ya, itu kita dah ke arah keupayaan. Ciri-cirinya, we learn new skills. Kita belajar benda-benda baru, skill baru. We upgrade our capability. Kita fikir-fikir rancang tambah baik kita punya keupayaan ni, tak cukup macam ni. Pandai guna Excel, tap data, tak pandai buat graf dah buruk aja, lari sini sana, belajar lagi macam mana nak buat graf yang cantik. Supaya apa? Supaya bila saya buat assignment, graf saya memang cantik, kemas saja. Tak ada font besar, font kecil, sini sana lari legend tutup dengan plot tu, tak ada. Lepas tu apa? Lepas tu not good enough lah. I nak belajar lagi Excel ni, macam mana buat formula ni. So tak ada kira-kira tekan tengah komputer, key in lagi, tak ada. I will set formula. Kena belajar ni nak macam mana. So upgrade. Reskill, retool. Number 3. Reskilling and retooling ni is very, very relevant and important untuk orang-orang teknikal macam kita. Lagi-lagi civil engineering. Sebab construction is something that, construction is an industry yang sangat multidisiplin. You agree with me? You ada civil engineering, you ada mechanical, electrical dan sebagainya, land surveyor, property surveyor, sebab bomba, bagai-bagai punya orang, bagai-bagai disiplin punya orang dalam civil engineering. So kalau kita tak keep up to date, tak update dengan skill yang terkini, teknologi yang terkini, alatan yang terkini, you tak perlu pandai guna pun tak apa ya, you kena tahu. Janganlah contohnya kita masih guna pita ukur lebar jalan, panjang jalan 1 kilometer, nak letak satu kona, seterusnya. Orang dah guna laser punya measurement tu, kita pun tak perasan. Jangan macam tu. Ini contoh yang simple lah. PPE. Kalau pergi site dah kata kena pakai PPE bagai-bagai kan. 3 tahun duduk kat Politeknik, kita tak tahu ke kita punya helmet tu ada tempoh hayat punya. Tokon, CIDB card bukan main lagi. CIDB green card bukan main. Orang simpan kocik dia pampang kat sini.
Takut orang tak tahu dia ada green card. Tapi topi tu dah expire 3 tahun yang lepas punya. Contohlah. So these are things yang tahu about reskill, retool. We must not stay put in one place. So this satu ciri yang bagus tentang orang dalam level keupayaan ni lah, dia sedar. Dia kena sentiasa upgrade, sentiasa reskill, retool. Re means what? Buat semula. Ulang kaji dan tambah baik. Seterusnya, dia sanggup bersedia invest time, effort and money. Dia tahu. Dia nak belajar sesuatu baru, dia nak jadi lebih baik, jadi lebih berjaya. Dia perlu apa? Melaburkan masa dia, melaburkan usaha dia. Kemungkinan kena laburkan sikit duit dia juga untuk pergi belajar benda-benda tu. Fill the gap of knowledge and skill. Dia tahu apa lompong dalam dia punya pengetahuan dan kemahiran. Dia tahu, dia sedar apa gap tu. Kalau kita tak tahu ada gap, macam mana nak isi lubang tu? Contohnya jurutera awam yang jaga jalan. Pergi baiki jalan tu. Tak tahu pun lopak di mana, lubang di mana, crocodile crack di mana. Nak buat apa? Mesti pergi survey dulu lah lubang di mana, catkan dulu, pangkalkan dulu. Kemudian dalam layout plan tu tandakan di mana. Bawa balik ke office, baru kaji. Rancangkan mana satu lubang nak cover dulu. Mana satu crack nak dibaiki dulu. Apa jenis alat yang kena bawa. Siapa yang kena dibawa. Skill ke unskill worker. Barang-barang yang perlu bawa tu, bahan tu sama ke tidak. You nak cold treatment ke hot treatment sekarang. You see? So semua ni, you kena tahu dulu gap di mana ada. Barulah nak pergi tampal lubang-lubang tu untuk diri you. And look at the last point. Be prepared to ride the incoming wave with a stronger boat. Orang-orang yang dalam tahap logikal keupayaan ni, dia tahu dan bersedia untuk menghadapi apa? Menghadapi arus-arus perubahan. Arus okey lagi, datang slow ada masa prepare. Ombak perubahan. Ombak kalau datang macam tu, you punya kapal sama kiciknya tu, sorry lah, terbalik, tak nampak dah. You pun sekaligus tak nampak. And you see? So people in this category are prepared. They realize, dia sedar ada keperluan. Dia sedar nombor satu akan datang perubahan pada persekitaran dia yang dia tak boleh nak menghadapi. Dia tak boleh nak atasi this cabaran. Anda kata dia tak ada skill tu. So dia tahu keadaan perubahan akan datang, dia tahu apa kekurangan dia, the gaps. Nombor 3, dia bersedia. Dia bersedia nak hadapi. So bila dia bersedia nak hadapi, apa dia buat? Sebab tu dia pergi upgrade, dia pergi belajar. You look at the next slide. Kalau dalam kategori ni, dia jadi proaktif. Dalam kategori ni dah okay dah, a lot better than the previous two dah. Tapi kalau dia proaktif, cuba kita tengok the next slide, what would these people do? Dia akan pastikan, dia akan perkukuhkan minda dia. Supaya dia boleh menganalisis, merancang dan melaksanakan perancangan dia. Rancang, pandai rancang gini gitu, tak ada satu pun buat, tak payah rancang, buang masa je lah. Itu ialah buang masa, bukan rancang. Rancang means, rancang ikut kemampuan. Kemampuan apa? Kemampuan dari segi energi you. Kemampuan dari segi masa you. Kemampuan dari segi semua-semua lain. Duit ke, perkakas ke, sokongan, sebagainya. Sebab tu merancang bukan sebarangan cepat rancang, ambil kertas, tulis, hari ni buat apa, besok. No, that is not good enough. Itu ialah sambil labor. Itu dalam kategori yang awal-awal tadi tu. Tak akan ke mana. Nombor 2, they will identify relevant and needy knowledge and skills. Orang macam ni, dalam level keupayaan ni, kalau dia proaktif, dia sentiasa peka ya, dan akan pergi kena pasti apa yang terkini, apa yang relevant. Skill, knowledge, kemahiran yang perlu tahu. Dia akan pergi buat apa? Dia akan pergi daftarkan diri masuk kelas, masuk workshop, masuk seminar untuk dapatkan ilmu tu, dapatkan kemahiran tu. Kalau tak ada kelas, tak ada sesetengah benda, tak boleh pergi kelas punya. Ada sesetengah benda memang tak ada guna pergi seminar punya. Dengar tak gunanya, kena buat. Apa dia buat? Dia pergi belajar dengan expert atau senior. Contoh, dia tahu dia punya final project tu, dia nak buat kajian katakan compaction test. Dia tahu. Dia nak kaji tentang dia kolaborasi dengan bantuan penyelia. Dia kolaborasi dengan company yang akan kaji di soil stabilizer. So soil stabilizer ni, company tu memang nak cuba, dia nak ciptakan benda ni, dia nak cuba kalau bawakan dengan tanah merah yang dapat dekat Sunggala, Port Eastern tu, kalau digunakan campurkan, kuat tak untuk buat foundation dia nak buat subgrade, alright? Jadi apa dia buat? Benda ni perlu dibawa ke lab, perlu dicampur dengan tanah tu, okay? Bahan kimia company bagi, tanah pergi Sunggala, dah korek, dah bawa balik, dah minta permission orang. Sekarang kat lab, apa uji kajinya?
you need to do a compaction test. Okay, compaction test. Masa hari tu, masa kuliah, masa lab, pernah buat tapi buat sekali je. Dah lah 8 pasang tangan pegang faktor tu. Tak tahulah, I pun tak ingat dah. Okay, tak apa. Saya akan belajar. Macam mana belajar? Siapa yang saya belajar daripada? Siapa yang paling pakar buat benda ni? Technician. Cik technician atau puan technician yang jaga lab geoteknik tu, yang tiap-tiap semester, tiap-tiap hari, hampir tiap-tiap hari dia uruskan faktor test tu. So saya akan pergi menghadap, cakap baik-baik dengan beradab, minta tolong, minta tunjuk ajar. So I minta tolong daripada pakar. Kalau pakar ajar saya, dengan saya kena baca lab sheet, buat sendiri, susun semua tu, atau tengok YouTube, kena pause, stop, pause, ulang semula, dan Mak Saleh cakap pun tak berapa faham, kalau tengok yang versi lain pun tak faham sangat, bukan clear sangat. Banding dengan cik ataupun technician ajar, mana satu lebih cepat? Dan tak tahu terus tanya, dia boleh ulang lagi. Dan siap boleh cakap dengan jari jangan letak kat situ, bila letak collar tu, bila pusing balik, tersepit tu jari kat situ, bagi tahu benda-benda yang alat tu punya quirks. Semua alat ada benda pelik-pelik tu, dia tahu sebab dia dah biasa kat situ. Itu expert. Or I get the help of senior. I tahu ini senior ni, senior kalau buat projek tak ada senior lah, senior dah graduan kan. So it could be a subject punya assignment or subject punya project. So you tahu pensyarah ni memang tiap semester akan bagi projek yang mencabar punya. So I tanya senior saya. Tanya senior, last time how do you do this? Tanya, belajar daripada dia. So orang-orang yang proaktif dalam kategori, dalam level kebaya ni, dia akan berusaha cari siapa yang boleh ajar dia. Tidak semestinya pergi formal class ya, tak semestinya pergi seminar ke apa, tak semestinya kena duit punya. You tanya orang, minta tolong kat orang. You tanya elok-elok, orang bantu tu. Apa contohnya? Contohnya, English I tak bagus, I pergi English class. Special English class. Pergi tanya kat cikgu-cikgu English. I'm sure you minta tolong. One, my English is not very good. Can you give us extra class? Trust me. Tiada cikgu yang tak tolong student punya. Dia mungkin kata, okay, we cannot do it during weekdays. I kena balik 5 o'clock. I also need to go back and take care of my children. So maybe we can, if you're okay, Saturday, 9 to 10 o'clock, we have special class. I come to your asrama, you get a classroom or things like that. Dan minta tolong, you tak cakap, orang tak tahu you nak apa. You dah cakap, kita runding lah macam mana adjust masa. Technical writing class, I tak pandai tulis technical writing lah, merapu. Ada pula dalam technical report saya, I went to do this, be like, be don't. Dalam technical report mana ada I, you, dia, mereka, tak ada. Tak ada sebut pasal diri sendiri, diri mereka tak ada. No personalization. So how do I know this? I have to go for technical writing class. Video making at home. Sekarang I'm sure semua dah pakar buat video. Ingat tak? Masa awal-awal PKP dulu, tahun lepas, you pandai buat video ke? Jangan kata buat video, nak online meeting, I pun tak pandai. Jangan kata buat video. Rahsia, I pun tak pandai buat video sekarang. Students I pandai buat, hebat. Animation software. Sebelum ni, buat PowerPoint gerak sikit dah sangat, wah, hebat lah. Sekarang, ialah video yang bergerak sini, sana animasi yang sangat-sangat hebat tu, sangat aktif tu. So, these are little skills. Skills yang kita boleh belajar. Lagi-lagi PKP sekarang duduk rumah. Bukan kata you free, tak kata you free atau you sangat busy. Tetapi ada masanya. Sebab bila you tak ada kat campus, you ada masa-masa yang tiada mungkin you akan ada kalau berada di campus. Alright? So, let's take the next slide. What if? What if kita, alamak, sebaliknya kita pasif pula. Kita dalam kategori banyak very pasif. Ada tendensi, ada kecenderungan apa. Dia perhati dengan dia punya skill set yang telah ditambah baik. Dah improve dah. Dulu tak pandai guna Excel, sekarang pandai dah boleh buat graph dah. Okay, cukup. Dah ada kemahiran. Itu bahaya juga. Tak payah belajar lebih-lebih formula semua, tak payah. I'm not motivated to learn more. Not motivated. What did I tell you about motivation? Nobody can motivate you but yourself. There's no such thing as a life motivator. This is my motivator. Dia memang pakai motivasi saya. There's no such thing. Trust me. There's no such thing. Because the only motivator that works is you. And the motivator in you to work for you can only work if you are willing to change. You see? And reluctant to upgrade, upskill or retool. Dia asal kat sini. Gerak kat sini dah ada kemahiran, dah cukup. Dia tak willing dah, tak sudi dah nak lebih susah ke atas lah. Sebab dia complacent. Sebab dia party tengah apa yang ada. Okay, dia blind to personal enhancement ni. Ni memang tutup mata, jangan bagi tahu saya ada apa-apa terkini. I dah belajar AutoCAD 3. Ada AutoCAD 3.5, jangan bagi tahu saya, I tak nak tahu. I dah pandai AutoCAD 2D. 3D tak mau, jangan bagi tahu saya. Cukup. Ini exam saya 2 je, tak ada siapa nak cakap 3. Pandai-pandai ada 3, kenapa? Ya. Lupa, kalau pandai 3, walaupun tak exam, besok I keluar kerja, company dah ke arah 3. So, bila bos tanya, siapa boleh lukisan 3? I angkat tangan, bos dah pandai I lain. Masa depan lebih cerah. Dah ke arah tangga kejayaan. Baru nak menyesal. Tempoh hari masa kat poli tu, tinggal separuh semester, kawan ajak pergi belajar. Yang 3D tak mau. Tulis lah.
fail to see the opportunity. Sebab dah tak nak, asyik nak kat situ je. So tak nampak apa-apa peluang ada. Orang nak AutoCAD datang sebab nak promote software dia bagi free. Half day course on 3D AutoCAD. Pensyarah pun tengah nak belajar, ajak you sekali, student yang siapa nak berminat boleh sama, tak mau. Oh, dah terlepas peluang. Remain at the same operational level. So tahap situ je lah. Memang hari tu kat sini, sekarang kat sini ada elok daripada online lah. Tetapi kat situ aje lah, tak ke mana. Lama-lama orang pun akan naik. So sama je lah. Persekitaran tu yang dulu dah naik, so keupayaan pun kembali ke persekitaran. Can you see how easily we can stick and fall back to the O level and the lower level? Kesimpulan, no improvement. No improvement. Jadi saya ibaratkan ni, saya gambarkan ni in the next slide for you. Macam mana perubahan ni, macam mana tak berubahnya ni. Okay, if you look at the next slide. Okay. This is environment. We started by having this, betul? Imagine you are in a tower tinggi. Atas tu, tower tu ada satu tingkap besi. And luar tingkap besi tu ada satu platform. Kita orang teknikal kata balcony, ada balcony punya. So, kalau dalam keadaan environment, you bayangkan, you adalah di bawah sekali. Duduk kat bawah, you tengok kiri kanan, orang pun kat bawah, okay je. Walaupun sekeliling tu ialah tembok, tak ada tingkat, tak apa, it's okay. Sesekali ada orang bawa lampu, nampak cahaya juga, okay, happy. Right. If you move out a bit, you go to the behavior part, dan jadi kelakuan tu, apa ada? You akan nampak, apa tu boleh up my level sikit lah. Apa ada kat dunia luar tu, I nak tengok. So, you mulalah cari tangga. You mulalah cari, I want to learn lah, ada kemahuan nak learn something ya, ada behavior, this kelakuan ni ya, nak jadikan kelakuan ni. So, tangga tu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tingkat. Apa nak semuanya satu, cukup lah. Happy lah. Boleh lah. Okay, and what if you move on to the next level? Tak boleh jadi ni takkan macam ni aja kan? So the next level, if you look at it on the next click, you see capabilities, the highest in the conscious level. I sedar ada keperluan untuk saya meningkatkan kemahiran dan ilmu saya. Saya sedar akan susah, akan ada ujian, akan ada cabaran kalau saya buat benda ni. Saya belajar benda ni, perlukan masa saya kena kurangkan sikit masa beriadah saya, kurangkan masa keluar dengan girlfriend, boyfriend, kurangkan masa untuk mengayang ketupat, tapi itu tak apa, kurangkan dosa, it's okay. Kena bersedia buat sacrifices, remember? And we start to climb, step by step we climb. And finally, we can be there. We can be there, kesampaian lah. So, dalam the tower tu, you yang paling ada keupayaan lah. So, kenapa sibuk-sibuk ada keupayaan ni? You ingat tak tadi, at the end of the second level, kita tunjukkan bahawa satu hari ada 24 jam. Bahagikan bertiga, 8 jam tidur, 8 jam pergi kelas, 8 jam lagi kena buat berbagai-bagai. Mana ada masa. Tapi sesetengah orang tu boleh pula buat banyak macam-macam, siapkan macam-macam. Banyak mana dia boleh buat macam tu? Sebab dia dah move on to the next level. Dia ada capability yang you tak ada. Contoh, cakap benda yang paling basic. Kita semua student ni perlu buat apa? Type. Type pun seketul-seketul. 5 semester kat Poli pun masih macam ni. Tak boleh. Tak pandai. Tak ada suruh macam budak DSK, kena tutup mata, semua cakap boleh tak? Bukan macam tu. Maksudnya, bolehlah agak laju kan? Agak laju. Ini masih macam ni, tak dan banyak salah pula tu. Suruh masukkan jadual ke, masukkan gambaran, tak pandai, sengit-bengit sini sana. Itu tak skillful. Tapi kalau sebelah tu, dia sedar, tak boleh jadi ni. Ada computer skills kena upgrade ni. Computer skills saya untuk Word, untuk Excel, untuk PowerPoint. 3 benda ni. Microsoft Office yang basic ni, I kena mahir ni, kena pakar ni. Kalau dia tak basic, susah ni. Bila nak buat projek ni macam mana? Bila suruh buat plot, tak pandai buat plot. Pandai buat apa? Carta bar je. Takkan semua benda carta bar. Kita orang engineering. Engineering selalu nampak line plots punya. Selalu nampak scatter plot punya. Nampak regression. Apa tu regression? Allah, dah belajar statistik tak pandai buat regression. Macam mana ni? So, I belajar. Your skill in office kan, Microsoft Office ni, believe me, when you go out and work, your bosses will expect you to know. Bukan know, to be master of this skill. Buat report keluar, kenapa table ni so ugly punya, you tak pandai guna Excel, import dan masuk ke dalam Word, rupanya tak pandai. Ugly-nya you punya table tu, kecil-kecil, you boleh baca, aku tak nampak. Graph you ni, kenapa separuh hilang ni? I tak pandai adjust sebab I tak pandai red text tu punya, apa nama tu, function, I tak pandai. What will your boss think of you? Belajar apa dekat Poli tu? Dah lah apa persepsi buruk kat you. Persepsi buruk dekat Poli pula. Tak pasal-pasal Poli kena, tak pasal-pasal. Nampak? So you see in this gambar raja here, that is why you go back to, once you got the capability, contohnya I can type faster, I learn to type better, I can save time now. Sebelum ni, type satu assignment, 2 jam tak siap, sekarang 20 minutes siap. So the remaining of time, what can I do? I can do other things.
Sebab itu, I can siapkan lebih banyak tugasan, lebih banyak kerja dalam masa yang sama. Because saya ada keupayaan. Can you see? That's just simple thing. That's simple typing. Let's go for more basic thing. I nak pergi kelas ni. Oh, semester ni jadual pelik sikit lah. Kat dewan kuliah, kelas apa titas. Lepas tu pukul 9 sampai 11 titas. Wih, pukul 11 tu bengkel bengkel butter hujung sana ni. Dan pensyarah tu kata tak boleh lambat ni. Macam mana pensyarah ustaz pula saya lepas tadi lambat. Wih, macam mana ni? Oh, tak berjadi ni. Oh, tak mampu beli basikal. Sini ada basikal. Cuba pinjam. Boleh. Hari Isnin dia tak ada kelas. Dia boleh pinjamkan basikal. Bukan dia tak ada kelas. Dia ada kelas dekat-dekat, dia kata boleh pinjam. Okay. So, I pinjam. So, I ada usaha. Nampak? I dah tingkatkan keupayaan saya daripada berjalan kaki atau berlari-lari atas serun daripada dia kuliah kat bawah tu nak sampai ke hujung dunia sana, ke Magma Butter. I hope it's still there. I believe it's still there. The last time I went to visit. Sekarang I nak basikal. Orang yang terkial angkat bot, hujan lagi teruk. I nak basikal. Kerja dia dah sampai. So you see, sebab apa? Sebab you tingkatkan dia punya tahap keupayaan bergerak tu. Benda simple je. So that you can save time. Jadi kalau kita renung sekejap, sebenarnya bila ada kemahiran baharu ni, kemahiran ni banyak membantu kita apa? Membantu kita menjimat masa. Menjadikan kita lebih efisien. Menjadikan kita lebih, pendek cerita, hebat. Hebat. Bila you boleh siapkan sesuatu, yang biasa you siapkan 2 jam, you siapkan 20 minit, apa perasaannya? You mesti bangga, lebih confident, rasa hebat. Bila you rasa macam tu, this kind of perasaan, this kind of emosi akan buatkan you lebih terdorong. Motivated to go forward. Ulang. Motivated to go forward. Motivated to go upwards. Motivated. Siapa motivate you? I. No, dia. Tak. Pensyarah. No, you. You sendiri yang lebih berjaya dah, ada kemampuan tu yang motivate diri you sendiri. Can you see? I hope you see. Okay, let's look at the next slide. We are coming to the end of it dah. Panjang lebar cakap gini kita, okay fine. Daripada you dah cakap tadi kan, environment persekitaran tu paling rendah punya. Okay lah, I sedar lah. I pun dalam kategori macam tu lah. I sangat sambil lewa sangat cukup makannya tak bagus lah. Okay. I pun sedar lah. I cenderung ke arah dalam level yang yang kedua tu. I ni kelakuan ni ada terbiasa macam ni. So I kena keluar kot dari kepompong. Ya, saya dalam kelas okay lah. Dalam kelas 30 orang, I punya kedudukan dengan 15 kot tengah-tengah. Tapi I tahu kalau usaha sikit, I boleh dalam top 10 ni. Silap-silap I top 5 ni. Yang nombor 1 tu bukan pandai sangat pun. I lagi pandai. So akan gerak ke arah keupayaan. You see? So how to do this? Cakap senang lah. Macam mana gerak? Nak anjak sikit, nak suruh bangun awal sikit untuk buat ulang kaji pun susah. Nak suruh petang tu jangan tidur petang. Pukul 5 balik bilik tu dah tukar baju, jangan tidur. Jangan ngeteh, jangan angin ketupat. Pi beriadah, pi lari, lebih sihat. Pun susah. Macam mana ni? So here are some things that we can do. Kita cuba. Right. We are talking about island hopping. Remember just now we say each of the level tu macam island. So kata island yang persekitaran kita sedar tak apa-apa bagus lah. Kita sedar kita penghuni tetap. Tak boleh jadi ni. What did the Prophet tell you? Prophet says, kalau itu tak bagus lah, berhijrah lah. Berhijrah. Sebab tu he moved from Medina. He moved from Mecca when it was unfavorable by the people, the Quraysh. So he moved from Mecca to Medina. And then from Medina, when the time was good, when the time was alright, when it was the right time, what did he do? He went back to Mecca and captured Mecca. So you see, there is a time and place for everything. So ask yourself, is this not the time to do something about it? So you got to learn. You got to learn to start moving now. So if you are in the persekitaran punya situasi, you tahu dah lama duduk situ, you tahu punya, kita sendiri, kita tahu diri kita kat mana punya, trust me. Tak payah tengok kiri kanan, tengok orang, tengok sendiri, you tahu. You know where you are. You must be honest with yourself, you know. And you know you need to move. You really need to move. If you are already in keupayaan level, very good. Now is how to make yourself more capable. Betul tak? So this is how it looks like. If you really want to be quote-unquote successful, sekurang-kurang setidak-tidak dalam tempoh 3 tahun berada di PoliPD keluar ni, you adalah orang yang sangat-sangat berbeza berbanding dengan masa you baru masuk. Macam tu. Bukan je sebab dapat segulung ijazah diploma tu. It's not just that. It is about you have changed from the day you came into Poli 3 years ago until the day you leave Poli. You are a totally different person. Somebody, not just your parents can be proud of, not just your teachers can be proud of, you yourself can be proud of.
Macam tu. So you get ready to ride the waves. What do we say now? Orang yang dalam kelakuan tu, dia tahu, dia ready sebenarnya untuk bina kapal yang lebih kukuh. Dia ready. Cuma kapal tu tak berapa kebikinan lagi lah. Macam tu. Alright. And we look at the next slide. As I reminded you earlier on, this slot that we have, we talk about just the 3 conscious level aja. Bagi saya dalam masa yang terdekat, masa yang singkat yang ada tu, kita tak guna dia cakap banyak. Baik kita fokus pada yang boleh kita buat, practically can be done. Right? So we did say, right? Remember the power move up on the left hand side. This diagram shows what is the capability kan. Master the skills, get the skills that will make you better, above average, above. Bukan kata nak suruh berbanding dengan orang lain. I nak kata you sendiri banding dengan diri you. Alright? And what will happen as you go on? You move from level to level to level. You buka the tingkat, you move on and on and on. And that will take you up to other logical levels sebenarnya. Okay. And if we go to the next slide, alright? I remind you again, kita revisit apa yang kita tengok tadi tentang the logical level you have gone through. One more click please, Puan Haida. We already look at the conscious bit, alright? For environment, we move up to behavior, then we move up to ability or capability. Ini semua walaupun masih tahap conscious, you look at the part where ability. Kalau dah boleh sampai ke tahap ability dan kita maksimumkan all the proactiveness that we can do in a tahap capability or ability or keupayaan tu, kita dah sebenarnya mengetuk-ngetuk pintu untuk masuk ke internal or what we call subconscious stuff. As I said, we won't be going to that, but I want you to know, I hope we have a chance to have another slot in the near future and take you through what will happen when we move up this ladder. Okay, when we move up, when you could go into the subconscious, tap into your internal potential, you will see how you can change, how you will change and transform so dramatically. Ya mak ayah pun akan terkejut. Mak ayah terkejut tak apa, yang penting you sendiri pun terkejut dengan diri you dan you akan menjadi si motivator diri you sendiri yang paling hebat dan paling berkesan. Okay, this is coming to the end lah sebenarnya. So cakap-cakap ubah senang you cakap. Macam mana ubah ni? So I try to simplekan for you 6 things here. The next slide please. That you could do. You could do, quite easily do. One more click, yes. So focus. The first one is to be focused. Stay on track. Keep your eyes on the finishing line or the prize and avoid distractions. Ini sangat penting. Fokus. Kalau dekat SEM 1 lagi, pandang hujung SEM 1 ialah apa? Apakah hujung SEM 1? Dah masuk SEM 2. Masuk SEM 2 dan keadaan macam mana? Keadaan CPA yang agak memuaskan. Kalau first SEM pun dah 2.3, payah ni. Setiap semester makin meningkat, makin susah tu subjek tu. Takkan SEM 1 2.3, SEM 2 nak 2.5, SEM 1 2.3, SEM 2 2.3, SEM 4, SEM 5 tu makin dahsyat tu akan jadi 3.8. Tak ada macam tu punya. Our strategy terus saya cakap dengan you, masa kat Poli lah, awal-awal tu baik score ya, makin lama makin susah tu. Bila masuk ke zaman saya, kita pergi LI SEM 4, SEM 5, SEM 6 balik ke Poli kan. Bila salah SEM 5, SEM 6, jangan mimpi nak score lah. Dahsyat punya, semua subjek reka benda tu memang susah. Macam tu lah. So we'll say, you nak score SEM 1, SEM 2, SEM 3, you better score. And then when you go away for LI SEM 4 tu, dapatlah segala pengalaman yang boleh. Bila balik, dapat idea untuk buat projek tu ya. Sebab wow, you memang pensyarah. Kalau tidak, markah memang agak sedih lah. So stay focused, okay? Keep your eyes on the finishing line. If you are already in your SEM 5, going to your SEM 6, now SEM 6 is a LI kan? Lagi bagus. I dah graduan ni. Kalau SEM 6 baru dah PLI, memang dah dekat nak graduan, dah kira graduan dah jadi apprentice. Apa majikan akan fikir pasal I? Kalau buat Excel pun tak pandai. Apa majikan akan fikir pasal I? AutoCAD pun terkial-kial. So kena brush up, kena improve lagi. Okay? Stay focused. Next. The next click, engage. To be engaged is actively involved in your class activities, involved in sports and other activities in school, have a balanced lifestyle. Ini jangan jadi ulat buku pula. Kalau asyik melekat punggung tu dekat kerusi, asyik study macam tu, kalau tak dapat 4 flat, I tak tahulah. Okay, tapi kalau kadang-kadang melekat punggung dekat kerusi, kadang-kadang melekat punggung kat basikal, kadang-kadang punggung terangkat main tenis dekat padang. Tapi 3.98, you nak mana satu? You nak yang 3.98 tu kena 4 flat tu yang punggung pun dah melebar sebab asyik duduk ke kursi. You want to be engaged. We are students officially for only so long. Once you leave the polytechnic or the university, when we work out there, life is very different.
Life is very, very different. It's no longer like when you're a student. When you're a student, life is very happy punya. Trust me. Very happy, very carefree punya. That's why kadang-kadang I selalu bersyukur I kerja kat universiti. So university makes me feel like I'm a student all the time. So if I don't leave the university nanti I bersalah, maksudnya I akan macam student forever. And that is nice. And it's surrounded by people who are students. Student. Kawan-kawan I pensyarah pun macam student juga. So you get what I mean? So you have this feeling, this atmosphere, this emosi yang you sentiasa dalam keadaan macam kat sekolah. Like I never left. So that is nice. That is nice to know. Alright. So engage yourself. Dalam kelas jangan pergi duduk hujung sana, as I said. Hujung bilik kuliah atau dalam kuliah, kalau ada gerobok dia sorok diri dalam gerobok. Kenapa sorok tu? Sebab pensyarah tak nampak tak panggil I. Kalau macam tu baik tak payah datang. Betul. Kalau dalam kelas duduk kat depan. You know why sekolah duduk depan? Nombor 1, you susah nak tak fokus. Pensyarah kat depan nampak ni. Nombor 2, akan disoal. Kalau akan tahu akan disoal, akan buat pay attention lah. Susah tak nak fokus kan, mesti pay attention. Nombor 3, kalau tak faham nak tanya senang. Lambai-lambai je pensyarah mesti datang kat I. Kalau tu dah hujung dunia sana, siapa nak pergi? Tangga tu ada 70 step. You nak pensyarah nak naik ke atas nak layani seorang ke? Macam tu. Alright? Okay. The third one, the next click is on connected. Stay connected. Ini sangat penting. Connected to who? Your friends and your family. Ask for their well wishes, ask for their prayer. I have to pray for you. And actually, you must get physical, mental, and spiritual punya support. This is very important. Stay connected. Jangan pula, I busy kat Poli, busy, banyak homework. Langsung tak call mak ayah. Weekend pun busy. Tak ada masa. Sebenarnya weekend pulun tidur je. Tengok wayang okey pula. Tak ada pun nak call mak ayah. Tak bagus. Tak boleh. Stay connected. Remember, no man is an island. No matter how introvert you are, lain kali ada sesi lain kita ada peluang kita buat ni kaji tentang our personality. Introvert or extrovert or separate, introvert, separate, extrovert, it doesn't matter. Yang penting ialah whatever you are, you cannot live alone. You got to have friends, have family. Stay connected with them. Stay connected. And regardless of what religion you are, you pray. You pray. There are things that, as I said, remember I told you, in a test, the person who tests you is silent. Similarly, when he gives you a test, you rasa tersiksa, teruji, tercabar, frust, nak mati macam tu. And dia pun doa, please help me, gini gitu. Dia tak jawab, I give up macam tu kan. Atau kalau dah jahat, jadi lebih jahat ke. I tu dapat 42 markah, dah pray pun tak jawab, okay lah, tak nak study dah, next week, next quiz dapat 20 markah. Buat apa macam tu kan. Of course he's testing you, then of course he's not talking to you. In an exam hall, it's quiet, silent, nobody talks. Alright, but it doesn't mean that he's not listening. Okay, next is on nurtured. Ini nurtured. Kalau dah tak tahu, kalau dah dalam buntu ni, tak tahu macam mana belajar dah ada buntu, tak boleh hafal selalu suka tidur ke apa, seek help and support. Ask questions and you get the answers. People care for you. Ini satu benda, I rasa I nak cakap anak muda pun tak betul kan, orang tua pun sama juga, tak kira usia lah. We like to think that nobody cares. Kita suka bilang nobody cares about me, nobody loves me, nobody wants me. So bila nak ada this kind of persepsi, semua yang kita tengok luar, mereka benci saya, mereka tak sayang saya, mereka tak suka saya, mereka tak senang dengan saya. Payah tu. Itu semut lalu semua orang tak gigit saya. Itu nyamuk terbang, nampak dia terbang kat CA, tiba-tiba datang kat I, gigit kat pipi kot tu. You pernah dengar law of attraction positif akan tarik benda positif, negatif tarik benda negatif. Again, we have a chance next session I share with you. I pergi khusus dengan Haji Maktab. And if you read the book by Joe Dispenza, you see that this is scientifically proven punya ya. You tak percaya kan, ini tengah PKP jangan buat. Tapi mungkin kat rumah kalau ada adik-adik, ada family cukup ramai, you boleh buat. Scientifically proven nombor 1, kita ni manusia berhubungan ni, kita semua ada energy. Our energy is electromagnetic waves. Electromagnetic waves is like lampu, tak nampak tapi dia ada. And you cannot feel tapi dia ada. So you can feel, our emotions are shared punya. So dalam radius, dalam jarak 3 meter, depan, kiri, kanan, belakang, mana-mana you lah, 3 meter away, emosi seseorang yang kalau sangat kuat, orang lain boleh rasa. Orang lain pun akan terikut-ikut. Contoh, I tengah sangat sedih, merudum. Memang rasa nak roll up in a blanket, duduk kat bawah meja. Jangan cakap I tengah sad lah, tengah frust. I macam tu, adik masuk. Kenapa macam tu? Pergi, jangan tekan saya. Adik bila keluar, adik emosi kena ganggu. Walaupun adik duduk di luar,
3 meter jauh daripada you, dia punya emosi pun dah mula terganggu. Dia punya happiness pun dah mula turun. You tak payah cakap lah, you puncanya. And then mak pula tengah masak kat dapur, dia keluar nak sidar baju. Nampak, kenapa buat apa tu? Tak apa mak, saya tengah sedih, jangan tengok. Oh, mam pun dah terganggu. Mam sidar kain walaupun 3 meter daripada you, mam punya perasaan pun nampak, emosi kabut ukur dah nampak turun. So this is true. I said next time we got a chance, we will do this test and I prove to you this is true. And it's not magic apa. Memang you akan I was amazed, I was surprised. It's like, wow, no wonder you ada perasaan, ada ingat tak? Pernah kalau kita nampak kawan kita tengah sedih, kita cakap dengan dia, kita pun kita kata tumpang sedih. Atau dia tengah gembira, dapat nombor 1 ke nombor hadiah apa benda, kita pun tumpang gembira. Kita pun rasa kegembiraannya, you see. And we also say that some people kan, when they walk into a room, they are like the sunshine. Dia masuk aja kan, wah dia smile besar, senyum sedekah. Dia masuk aja kan, you rasa the whole room light up. Wah, sangat happy. Ada setengah orang yang kata dia masuk bilik kita, dia lalu koridor, kita pun rasa bahang. You see, which type of people we want to be? Jenis yang macam sunshine, rainbow, ataupun yang thunderstorm. Macam gempa bumi, gunung berapi. Lalu belum tekau, jauh-jauh. Dah macam syak dah, teng, macam tu. Tak mau macam tu lah kan. Okay, next. We want to be directed, alright? Constant reminder, keep reminding yourself of your goal. Kenapa berada di sini, tengah buat apa ni? Long-term engagement is a marathon, it's not a sprint. Ingat, you ada 6 semester kat sini. I don't know which semester you are in now, it doesn't matter. Yang penting ialah it's a journey. Because even if you are now already in Sem 4, Sem 5, there is still a journey to go on after poly. There's life after poly, for goodness sake. There's life after poly, whether you go on to the job market or you go pursue a higher degree in the university, you may even come to UTHM, then we shall meet. You never know. You never know. What do we say? We never know punya. Cuma you kena pasti. You kena pasti bahawa you ada hala tuju. Nak ke mana lepas ni. Yang paling dekat ialah nak graduan dengan baik lah. Graduan dengan sebaik-baiknya. Macam tu. Next and the last is value. Ni sesuatu yang saya rasa saya perlu ingatkan anak-anak di sini kan. Kita kadang terlupa. Kita sebenarnya ada bakat terpendam. Kita diam-diam. Saya pandai main gitar. Sebenarnya saya pandai nyanyi tau. Tak tahu. Memang pandai gitar. Pandai nyanyi pula tu. Tapi tak pernah nak share. Tak tahulah shy ke apa kan. Kononnya low profile. Tapi sebenarnya you should participate and contribute to your institution. Share your talent, your skills, your abilities yang tiada dalam classroom. Main gitar ada belajar dalam classroom. Tak ada kan. I pandai ambil gambar, fotografer. I pandai buat video. I came across students yang memang pandai main video. And I also came across students yang suka main video game. Pandai main video. Sangat suka main video game. You know what happened? Bila datang kat saya nak buat projek sarjana muda FYP kan, pilih pensyarah. So my soalan is, you betul ke nak buat dengan I? I very strict. I kuku besi punya. Buat dengan I memang sangat teruk. Nak juga buat dengan I. So I bagi dia syarat pertama. Berhenti main video game. Berhenti main video game. Kenapa? I nak you belajar software. You pandai main video game. Maksudnya pandai IT, pandai komputer. So dia belajar software praksis tu on his own seminggu je. You see? Tak payah pergi kelas. Sebab dia pandai, you see. So what I'm trying to say is that you have many talents yang kita tak tahu you ada. Politeknik tak tahu you ada. Pakailah you punya, sumbangkan lah you punya keupayaan, you punya talent tu. You pandai main pingpong ya. Rupanya masa dulu ialah pemain negeri, diam-diam tak bagi tahu. Dan masuk poli, tahu-tahu tim tu kurang, tim poli kurang seorang pemain, pilihlah volunteer diri. Janganlah sorok-sorok. You memang masa kat sekolah yang pelari rentas desa ya. You tahu politeknik tengah ada sokan antara poli tu kurang seorang nak lari yang 4 kali 1000 tu. You pilihlah volunteer diri. Mana kita punya semangat volunteerism? To be valued. So these 6 days susah nak ingat. I simpulkan to you in the next slide. Hopefully membantu. The next slide please. Okay. The next slide. Okay. Right. So tadi 6 perkara kan. So I ringkaskan for you. You know Frodo, right? That famous guy in the Lord of the Rings. If you could spend some time to read through the books, they're very, very good by Tolkien. Frodo doesn't eat very nice cakes. Remember in the film, he was on his journey to Middle Earth, to Mordor, to destroy the ring. So the elves gave him this bread. It's called lampas kan. So lampas punya rupa tu dia tengok tahu tak berapa sedap punya lah, tengok pattern lambas. So I gunakan ayat ni untuk senang diingat. Frodo doesn't eat very nice cakes. So F is for focus, D is for directed, E is for engaged, V is for valued, N for nurtured, and finally C is for the cakes is for connected. So I hope this will help you to remember, because we are coming to our last slide. Okay.
I started our sesi perkongsian with the quote. I shall end it with the quote as well. That is to say, success is a journey. Kita cakap it's a journey. Berapa kali dalam sesi perkongsian ni, 2 jam ni, I cakap dengan you, tak kira you design ke berapa. You punya journey adalah 3 tahun di sini dan beyond poly. How many times I told you that? It's a journey. It is not a destination. The doing is often more important than the outcome. Hujung hari nanti, your niat, yang kesampaian tu yang paling penting. I tak usaha. I tak usaha. Sama ada saya 4 flat plus, 3.8, 3.5, 3, it doesn't matter. Yang penting, saya dah lalui dengan sebaiknya. Sebaik mungkin lah. Tak kira sekarang saya di semester yang keberapa. Tak kira. I design 2 pun bagus, I design 4 bagus, I 5 bagus, tak kisah. The journey is still ongoing. The journey has not ended yet. It's not the destination, it's the journey. Perjalanan tu. Even if you are now SEM 6 lah, katakan you dah SEM 6 lah, habis dah. Dah LI pun dah habis, dah graduan dah. Habis dah, tak boleh ubah. Nonsense. Life itself is a journey. You tahu ke besok you nak mati? Tak ada kan? Tapi baik you hidup macam you ingat besok you nak mati lah. Kita semua patut hidup macam tu. Ingat besok akan mati. So hari ni bersungguh-sungguh hidup. Tak ada masa kot. Dia cakap I macam tu, dia umpat pasal I rasa mereka tak suka I, tak ada masa kot. Tak ada masa lah, tak kuasa I nak endah semua-semua tu. I ada banyak benda nak buat. Apa? Untuk tambah baik diri I. Can you see? This is said by Arthur Ashe, it's not said by me. I tak begitu pandai nak buat quotation dia ni. So remember, it's a journey. Slowly. One step at a time. You nak bikin tu kapal untuk anjakkan diri daripada kategori persekitaran, nak berlayar untuk sampai ke pulau yang tu apa, kelakuan tu nak berlayar pula, menentasi ombak semua tu, laut tu nak sampai ke pulau yang satu lagi yang capability pun perlukan usaha, perlukan masa, perlukan kesabaran, perlukan ketabahan. Tak ada kejayaan datang berguling-guling, pop, jatuh, wish, dapat kejayaan macam dapat seketul emas jatuh ke dalam my lap. Tak ada macam tu. What did we say? What did Okazaki found out? Only 5% of the people, 5% aja, tap in their subconscious and make very profound, permanent, significant changes in their life, and they are the successful punya 5% in the world. Kita yang lain-lain ni, most of us, the remaining 95%, we are anywhere in between these 3 levels. Anywhere between these 3. But we want to be the 5% at least who are already in the capability ataupun kelakuan, behavior punya kategori. That is what we are trying to do. Step by step, up the logical level. And I skip the upper 2 levels to the last one. I told you the mission in life. Why are you doing all this? So semua kita percaya pada Tuhan kan, semua tak kira lah, whatever religion you are, it doesn't matter. The important is that we came from there, we return there. Besok hari sama masa bila nak jawab kat dia, tak mahu tergugup-gugup. Macam tak berapa cukup usaha. Betul lah tempoh hari masa kat poly, tak bersungguh-sungguh. Macam ada buat toyok. Semua ni tak nak. Kita tak mahu. So, pasangkan niat, pegang niat sampai ke hujung nanti. Betul. Niat dipasang kat awal tu sangat penting. The intention is very important. But what you pegang at the end of the journey, end of the journey is what? Bila dah mati tu. Itu equally penting. Sebab kalau awalnya bagus pegangnya ni anak jangan buat ni adalah supaya menjawab tanggungjawab saya gini. Hujung nanti, rupanya apa sebenarnya anak orang kata bagus lah. Alamak, dah tak begitu matching. Apa? Okay, so last slide lah. I cannot to wrap up without saying a big thanks to my friend Dr. Anzaz di Aviation. Kalau bukan bagi saya, kalau bukan sebab Dr. Anzaz in the past years, as a friend, kata BFF macam saya appreciate kan. So tak ada, saya rasa tak ada nak bezakan untuk diri saya lah, jangan diri saya untuk bezakan antara what is motivation, what is inspiration, what is sharing. Tak ada. Dan for the journey that we've been through, and hopefully for the far longer journey here and beyond, I pray that there will be more of us, so that there will be more for others as well. That is actually our dream, that what we do, what we learn can be shared out to other people, especially the students, and so that you can have a life
have a nice start of your life on a better footing, hopefully better footing than us and what we had, and move on faster and to greater heights than us, because the world needs you. The world needs some. It's true. Kalau tak kita siapa? You penduduk, you penghuni bumi kan, you bukan datang dari Maret kan. So better do something about it kot. Kita ada tanggungjawab. So I need to say a big thank you to my very dear friend. And with that, we come to the end of our session. I hope I kept time. It's 11:58. So I understand it's until 12 o'clock. So thank goodness on time. My phone number is there. Telegram, WhatsApp is all the same number kan. And my email is there. It's the newsies email. Should be alright. But sometimes you like to bounce. You ada firewall, so you text I aja lah kalau apa-apa. So itu aja. Terima kasih atas perhatian. I hope I'm really not talking to your chair or your curtain or your bantal. And selamat maju jaya. Terima kasih. Okay, Doktor. Can you hear me, Doktor? Okay, can I? Okay, wow, Doktor. I would like to say Alhamdulillah. Okay, syukur. Sebab hari ni kata rasa bertuah lah pada hari ni dapat mendengar talk daripada Doktor yang very memberi inspirasi lah kepada semua kita ni. Betul ya? Saya rasa lain kali nanti kita boleh share lagi. Okay, saya nak buka sikit lah Doktor boleh untuk Q&A daripada para pelajar ke, daripada para pensyarah, daripada TPA kita ke, atau sesiapa untuk bertanyakan mengenai teknik ataupun apa-apa persoalan yang mungkin terbuku di hati tu untuk tajuk kita pada hari ini apa? Strive to Success. Okey, saya buka untuk soalan. Okey, ada soalan? Para pelajar ada apa-apa nak tanya? Okey, saya tanya sikit lah Profesor. Saya tanya sikit Prof. Macam kita dalam kehidupan kita ni lah kadang-kadang bila saya mendengar tadi Doktor punya perkongsian kita kadang-kadang kita ada rasa down. Okey, kadang-kadang kita memang manusia, kadang-kadang rasa nak menyogok. Kadang-kadang rasa nak timbun. Okey. Tapi bagaimana agaknya kalau doktor berada di profesor berada di situasi itu, biasanya bagaimana langkah kita kata the simple way lah to guide Prof punya self untuk the point untuk meningkatkan lagi rasa keyakinan tu untuk orang kata strive to success tadi tu. Macam mana doktor? Biasanya Masih apa yang soalan profesor buat? Saya rasa soalan ni memang orang kata cukup emas. Ramai orang nak tanya, termasuk diri saya, dan kita segan nak tanya. Tapi Puan Saina tak tolong tanyakan. Jadi terima kasih atas soalan tu. Saya yang ada hari yang down, ada saya frust yang nak disorok dengan gerobok kunci pula tu, jangan kata I ber 3 hari 3 malam tu. It's not just you, I do that a lot as well. So the question is, we are manusia, we tend to do that. So the question really is, how do we get out of it? Betul tak? Is how do we get out of it? Feeling down tu sudah pasti ada. Tapi macam mana nak keluar dari dia dengan cepat mungkin lah. Itu ialah kuncinya. So, I'll tell you what I do. It doesn't always work. I said, I pun manusia yang lemah. But daripada 10 kali tu, 7 kali work, okay lah tu. So, I share with you 2 things lah. Nombor 1, apa yang kita kata, kill the ants. We literally kill the ants. Tuliskan ants. A-N-T-S. Semut. Kalau you nampak semut, rakyat-rakyat apa you buat, bunuh kan. Kalau tak apa-apa zalim punya pun jentik lah. Taklah zalim dia tiup lah. Kalau yang banyak sangat tu fire ants, I rasa memang ambil shout out dan spray sampai satu can habis lah. Macam tu. So you kill the ants. So ants stands for what? Automatic negative thoughts. Automatic negative thoughts. Plural pula tu. You jarang nampak semut seorang-seorang keluar tu. Keluar bergerombolan punya. Betul tak? Sederet-deret macam askar. Ramai-ramai tu. Sama macam our automatic negative thoughts. Automatic negative thoughts sebenarnya adalah singkatan untuk persepsi-persepsi kita yang tidak begitu baik. Ringkasan kata, prasangka buruk. Pada siapa, saya tak tahu. Prasangka buruk. So, bila these ants timbul kat otak, macam kita kata, kill the ant. Cepat-cepat, pak dia. Tolong cepat-cepat. Keluar dia kepala first ekor. Dia ni 4 sepak. Tak ada. Fikir benda lain. Pak. Terus tutup. Tak mau panjang-panjangkan. Nampak?
Pagi-pagi sampai turun naik kereta sampai car park turun. Dia tu memang I tak suka dia. Cepat pak tutup. Kena sedar benda-benda negatif yang tak baik ni timbul je pak matikan. You bayangkan sama ada you tepuk dia mati, you tiup dia, you jentik dia ataupun you shout outkan dia ataupun it doesn't matter. Fikirkan, bayangkan apa you akan buat. And you betul-betul bayangkan yang timbul tu ialah semut. Wah, macam mana nak bayangkan satu pemikiran? Itu sangat abstrak. Dan kalau you bayangkan pemikiran yang tak baik tu timbul macam bunga bawah berkembang, susah kot. Tak matching kan benda negatif. Bayangkan itu semut, garang-garang, semut fire ants, mana jingga tu yang macam ni tu. Serta-merta ambil shelter, memang spray je dan hilang. If we keep doing this, practice makes perfect. Remember, we share about these three people, Mozart, Van Gogh, Pele. Orang terror-terror, orang yang overly talented ni, gifted ni orang pun kena berusaha, berpraktis, berlatih, ulang. Lama-lama we can kill it very quickly lah. Yang kedua, yang kita kata 3, 2, 1, countdown. 3, 2, 1, countdown. So, ini bukan, as I said, the first one ends to kill the ends to is from the Jim Quick. You can Google him. He's very, I think, quite an amazing punya brain guy. Then this 3, 2, 1 countdown ni is from the name is Melissa Robbins. So again, I think she calls they call themselves a life coaches, so they coach the celebrities and all, but that's not important. And these people, these people all went through very hard times in their life, and they pick themselves up. So when they pick themselves up, they try to share with people what they did and how they hope that what they did, what they went through could be used to help other people. So this is what Melissa said, 3, 2, 1 countdown. Apa yang berlaku ialah, I pendekkan ceritanya ialah, masa ada satu ketika dulu, Melissa was in very bad shape, lost a business, took to drinking, masalah kan drinking, so memang dah depresi. Pagi-pagi memang duduk selimut, tak nak bangun, anak pergi sekolah sendiri, uruskan sendiri, memang tak boleh lah. Satu hari dia dalam keadaan macam ni lah, pagi-pagi pukul 7 tu, rasa dalam selimut. Tapi dia buka TV lah dalam bilik tidur, buka TV dalam selimut, tengok. TV tu tengah tunjuk apa? Kebetulan tunjuk apa? Launching of a rocket. Bila nak launch a rocket, apa akan berlaku? The scientist akan kira 3, 2, 1, launch. You pernah tengok nak launching rocket 3, 2, 1 masih kat situ kiri kanan pandang? Tak ada ni. 3, 2, 1 ni memang launch punya. And suddenly pada masa itu dapatlah orang kata nak dapat hidayah kan. Dia sedar. I tak boleh macam ni lah teruskan hidup saya. I pun kena macam rocket. I count to myself 3, 2, 1. I'm going to get up now. I'm going to do something in my life. And betul-betul dia jangan tutup mata, dia kira 3, 2, 1, dia betul bangkit. Daripada hari itu, she never turned back. She changed her life. She turned her life around. And today, she's a very, very successful life coach, teaching people how to deal with their life, from depression, from alcoholism, from all the bad things in life, to come out of it, become successful again, to bangkit semula. So this is 1, 3, 2, 1. Remember, count 3, 2, 1. Ya, tolong jangan kira 1, 2, 3, dan 3.5, 4 lah. Ini contoh apa tau? Contoh pagi suruh bangun. Bangun nak solat subuh ke, nak pergi sekolah, tak apa-apa lah. Dan what do we do? Klik, alarm, titit, snooze. Betul? Snooze 5 minit. Snooze lagi, snooze sampai off langsung. Tak bangun lah. Lepas tu. So, what do we do? Tell ourselves, sebelum masuk tidur tu apa kita kata? I start pukul 6 ya. Pukul 6 bila dia bunyi aja, I tekan off. Tapi I akan kirakan diri saya 3, 2, 1, saya akan bangkit ya. Buat. Cuba buat. And then, lama-lama kan, 3, 2, 1, dia akan bangkit. Tengok TV, Netflix, lepas tak dah 3 episod ni, takkan nak berterusan, kena buat marking ni atau kena buat assignment ni. Okay. Tutup mata 3, 2, 1, I'm going to bangkit. Okay, bangkit. Off kan, okay dah, tapi buat kerja. 3, 2, 1, it's very effective. You sebut 3, 2, 1, perlu berapa lama? 3 saat pun tak perlu. Sebab begitu panjang sekali, you punya otak tak sempat nak proses yang 3, 2, 1, bangun. You dah bangun dah, you see? So we are playing with our brain sebenarnya. That is one way, one technique to control our mind sebenarnya. Apa kita kata? Sendiri jaga sendiri. You kena jaga you punya minda. So there are two things I think I use it for myself, and I think it's easy and it's useful. So that is number 1, kill the ants. Number 2, the 3, 2, 1 technique. I hope it help. Okay, jelas. Profesor punya penerangan tadi ya. So the 2 key point I think is very sangat berguna lah untuk kita amalkan. Lepas ni lah, lepas ni. Okey, ada lagi persoalan tak daripada mana-mana pelajar pensyarah ke?
sebelum kita mengakhiri kita punya slot talk pada hari ini. Come on, kalau at least student kan? Kalau takkan ramai-ramai tu seorang pun tak boleh bercakap. Come on, EKA. Azrul ada tak? Azrul Amri. Tanya je apa benda yang nak tanya pasal nak berjaya ni. Ada confused ke? Boleh tanya pada Prof. Puan Sarina. Ya. Saya Dr. Noraniza. Prof Chan, can I ask you a question? Sure, Doctor. Please. Prof Chan, I just wonder, kita mengharapkan pelajar membuat banyak perkara dan mengubah sikap. From your point of view as lecturers, as staff, have we done enough for them? Should we do more? Thank you, Prof. Thank you, Doctor. That's a very, very valid question, especially in these times of PKP where they don't see us, where we don't see them. We only see them virtually. We don't touch them, literally and figuratively, and they feel very far from us, distant, very distant from us. There are students we have not even seen in our lives, like me. I went away for a year, I came back, I have a class of students whom I never seen in my life. So very difficult. Kalau dah pernah jumpa punya, okay lagi, ada perasaan lagi tau. Ini tak pernah jumpanya, dia pandang you pandang dia. So tak apa-apa, sure. Okay. Anyway, that's a very, very valid question, Dr. Haniza. As I said, whatever I'm going to say, whatever I said, it is not so much about I'm so good and so clever at saying it. A lot of it I learned from people, and a lot of it I learned from the students themselves. And then what I'm going to tell you this, and what I'm going to say in a moment's time, is something that I gathered from the students after last semester's online learning. All right. So when I gathered this information, asking them, what do you think of a subject? What tell me what you think honestly. What is just honest opinion? I gathered this information out of the 30 students who returned the survey. This one thing kept popping up: trust. The students reckon that we don't trust them enough. So, and what do they mean by we don't trust them? Dia kata nombor satu, bila buat test, suruh buka video. Kena pandang je. Gerak je, kenapa bergerak macam tu? Dia kata, apa ni? And other student yang lebih bijak, siap cakap macam ni. Bukankah universiti dah bekalkan kita dengan pendidikan moral, stroke pendidikan agama, stroke hitas, stroke etika, stroke bagai. Kenapa tak boleh trust kita? I rasa bila baca ayat tu, tertampar muka saya kiri kanan. Saya rasa yang Puan Haniza sebut, yang Dr. Haniza sebut tadi, sangat dekat dengan hati para pelajar yang dengar sini. Entah-entah semua tutup mic dengan tepuk tangan, bersorak gembira sebab ada orang menghayati, menjiwai perasaan dia. Trust me, students, we know. We as lecturers, we are teachers, we understand. When we give you a lot of homework, or you think we give you a lot of homework, it's not because we want to torture you or we don't trust you. We give you the homework because we cannot be with you. When you are not with us depan mata kita macam ayah kan, kita risau, you tak faham. Dan kita tak boleh ada kelas dengan you lebih daripada 1 jam sebab you akan pening. Dan you akan boring, dan you akan tak fokus. Buang masa dia dua-dua pihak. Sebab itu kita ringkaskan kelas kita daripada biasa kalau face to face 2 jam menjadi 1 jam atau kurang 1 jam. Itu pun you tak semestinya boleh nak fokus. Dan apa kita boleh buat? Apa yang kita boleh buat sebagai cikgu? You pastikan you belajar. Bagi you homework. Dan kalau you renung sekejap anak-anak, you akan dapati bahawa memang macam banyak homework, tapi tak semua homework kena nilai. Homework tu suruh buat je, revision je. Tak ada suruh nilai pun. Buat-buat ada yang susah juga, kena cari juga, kena bincang juga kita. Think about it. Ingat, tiada cikgu yang nak aniaya student ni. Tiada cikgu yang nak student dia susah. Tiada cikgu yang nak student dia nangis, tak ada cikgu yang nak student dia hidup merana, tak adanya. Semua cikgu ada aspirasi yang sangat tinggi, ada harapan yang sangat tinggi pada student dia. Kalau tidak, dia tak jadi cikgu. Trust me. So going back to the question tadi yang Dr. tanya tu, is like, macam mana student ni? So I said trust. So based on my little survey tu kan, I reckon is trust. We have to have trust in them. So kan kita, I think Poli sama dengan universiti kan, suruh budak aku janji tak tipu lah, tak toyo lah, tak ni, tak tu kan. Boleh lah buat benda macam tu. Tapi I think students are human beings like us kan, anak-anak ni macam kita juga. When you show them that you trust, you care, they will behave accordingly.
Ya, I tak nafikan. Adalah satu dua yang kental, keras, dia tegar tu, mungkin dia masih ada buat benda pelik-pelik. Kalau 1 dalam 30, do we care? Dan 1 dalam 30 pun, kali ini je dia terkandas. Besok lusa dia sedar tu. Dia anak, dia pelajar kan, of course dia ada tekan kita yang besar macam ni pun kita kandas kita. I selalu kandas juga. So, why not give them a chance? Give them the benefit of doubt. Dan anak-anak kat luar ni pun, you kena, honor the trust. If you want the teachers trust you, you must honor the trust. You must be trustworthy. You yang kata, you belajar moral, belajar agama, belajar etika profesional, entahlah bagai-bagai lagi lah. Semua A pula tu subjek. So, you want us to trust you, then you must behave in such a way yang we can trust you. How can we know we can trust you? We don't know. We don't know. He knows. He knows. He knows important or we know important? I ask you. He knows important or we know important? He knows kan? Sebab itu CCTV yang paling hebat bukan yang pensyarah pasang sini sana. I tahu kawan I bagi tahu. Bila dia buat test, pun pasang CCTV punya online pun. Wah, hebat betul lah. Dan minta anak-anak kat rumah seorang monitor satu. Hush. Memang I kagum. Memang effort cikgu kan nak usaha untuk pastikan perjalanan peperiksaan sama seperti biasa tu. I kagum. I am a respect. Seriously respect. On the other hand, there is no CCTV sehebat yang dia punya. So, sama, tak kira apa agama kita sama je. So, we bear in mind anak-anak. I hope I answer your question, Doctor. Thank you so much, Prof. Thank you, Prof. Thank you. Thank you, Prof. Chan. Okey, begitulah tadi ada lagi tak pertanyaan daripada pelajar? Ada lagi tak? Kita buka, pelajar ada tak? Ada? Ada. Okey, boleh bertanya siapa tu? Beritahu nama. Nak tanya dengan Prof lah. Bagaimana kita nak menghargai satu kejujuran? Kalau kita buat sesuatu yang baik, tapi salah satu dia bukti yang kita dan kita sebagai cara bagaimana kita menghargai kalau ada sudut-sudut yang dah jujur, tapi kita ada bukti untuk itu. Boleh dirungkaikan atau ditanyakan lah. Thank you for the question. I tak berapa tangkap sebenarnya. Puan Sarina, can you repeat the question for me or simpulkan the question for me, please? Tak berapa dengar. Yang bertanya tadi boleh ulang semula tak? Sebab saya pun dengar kejujuran kan. Bila kita buat kerja tu tak? Bila kita buat satu kerja tu tapi tak ada bukti kan? Dari sudut menghargai ke macam mana? Jadi kita nak menghargai atau kita nak meraihkan kejujuran itu tu bagaimana? Kita nak meraihkan ya? Mungkin saya rasa daripada segi kita panggil apa tu, kita respect lah pada kerja yang kita buat tu. Maksudnya kita menghargai kan? Macam mana kita nak timbulkan rasa menghargai tu perbuatan kita tu, satu kerja kita tu. Betul? Yang jujur tapi tak ada bukti, tak ada orang nampak tu kan macam tu? Ya, betul. Macam mana kita nak menimbulkan rasa supaya perbuatan tu apa kata boleh berterusan, Prof. Okay. Ini tak, Prof? Dari perspektif staff ke perspektif student? Perspektif student tu boleh. Kalau student tu dia dah buat jujurnya tapi dia tak bukti dan dia dah buat secara jujur dan kita pegang bicara, adakah kita terus nak marah dia ke? Dan terus melabel dia ni bohong ke? Begitu dia dengan perspektif cara kita tidak buat yang terbaik mungkin, tetapi ada bukti ataupun mungkin ada something error yang kita tak nampak padahal dia dah buat, tapi itulah di label terus macam mana tu. Masih Cik question. Yang tanya student ke staff ya? Prof,
Yang bertanya Yang adalah seorang pensyarah. pensyarah, okay. Alright, okay. I pun agak is from a pensyarah sebenarnya. So anyway, thank you for the question. Pada pandangan saya lah, that is a very deep question sebenarnya. It's a very good question. How do we know? Sebenarnya kalau saya boleh expandkan sedikit kan skop soalan tu, it's not just about jujur kan. There are many times when we do something, people don't know pun. Something good lah, especially good lah. Bad memang kita tak mahu orang tahu pun seselindungnya. Tapi yang good thing, something good, when we were exceptionally honest, we were kind, we were forgiving, we were caring, we did something good, and then nobody knows actually. Nobody knows. But then if I recall correctly, saya rasa saya pernah terbaca, I think in the Quran it was mentioned somewhere in one of the surahs. The best gift to your fellow man is when your right hand gives, even your left hand doesn't know. Betul lah. Saya rasa ada satu ayat dalam salah satu surah dalam Quran tersebut. Bila tangan kanan tu yang memberi, yang hulur dan memberi, tangan kiri pun tak tahu. So, of course, in that context, it's about giving. It's about giving. But then again, if you think about it, to give, to forgive, to be honest, to be caring, to love, and so on and so forth and so on and so forth. Bukan ke semua benda tu kita buat sebab kita tengah nak menghadiahkan sesuatu pada orang lain. To trust, to honor somebody's trust is a gift. Adalah satu hadiah. Sama juga jumpa pengemis di jalan, keluarkan RM1, bagi RM1. Itu very physical. Keluarkan duit, bagi RM1. Dengan ada orang, kawan kita tak sengaja mengguriskan, tergurislah perasaan kita. Dah lah dia tak sengaja, maka tergurislah perasaan kita. Tak sengaja. Dia tak sengaja nak guriskan, hati saya pun tak sengaja nak diguriskan. Tergurislah. Dia tak sedar pun. Saya boleh pilih untuk marah dia sepanjang semester. Jangan cakap dengan saya. Ataupun saya pilih, saya maafkan. Dia tak sengaja. Memang terguris. Saya sangka baik, dia tak sengaja. Dia tak maksudkan. Saya maafkan. Bila kita maafkan, sebenarnya kita hadiahkan. Kita hadiahkan pemaafan tu kepada, bukan dia, kepada diri kita. So, similarly, when we get students to do their test, okay,